Selamat pagi dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Mohan Chinasami, langsung dari Parlimen. Baik, hari ini hari Khamis, persidangan Dewan Rakyat akan dimulakan dengan waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri MQT sebanyak 3 soalan dan akan dijawab oleh Menteri sendiri dan diikuti dengan pertanyaan-jawab lisan dan seterusnya sesi perbahasan. Baik, antara soalan waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri, ada 3 soalan pada hari ini, iaitu soalan pertama yang akan dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Tanjung Manis, Yusof Abdul Wahab, meminta Menteri Kerja Raya menyatakan apakah status terkini pembinaan projek Lebuh Raya Pan Borneo, apakah justifikasi kerajaan terdahulu membatalkan lesen pelantikan rakan pelaksana projek, projek delivery partner PDP dan kesan penamatan syarikat PDP tersebut terhadap pelaksana projek. Dan soalan ini akan dijawab oleh Menteri sendiri iaitu Dato' Sri Faila Yusof. Dan untuk pengetahuan anda, Dato' Sri Faila Yusof juga merupakan Menteri Kanan Infrastruktur. Dan untuk pengetahuan anda, projek Lebuh Raya Pan Borneo ini merupakan Lebuh Raya pertama yang dibina merentasi Borneo dan Lebuh Raya yang pertama di Borneo yang tidak mempunyai tol. Dan menerusi soalan ini, kita juga akan tahu progres pembinaan Lebuh Raya Pan Borneo ini. Baik, masuk soalan yang kedua yang akan dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Keluar Wan Shuki, yang meminta Menteri Komunikasi dan Multimedia menyatakan sama ada semua penerbit filem wajib memohon lesen pengeluaran filem serta surat perakuan penggambaran, tidak kira mereka adalah agensi media harus perdana atau media individu, personal media yang menerbitkan filem di platform media sosial atau saluran tradisi. Dan soalan ini akan dijawab oleh Dato' Saifuddin Abdullah. Dan seterusnya, soalan yang ketiga oleh Ahli Parlimen Sabah Bernam, Dato' Muhammad Fasiah Muhammad Fakih, yang meminta Menteri Pertanian dan Industri Makanan menyatakan sejauh manakah potensi industri ikan tuna di Malaysia serta usaha-usaha kementerian dalam mengembangkan industri perikanan tuna sebagai salah satu sumber kekayaan baharu negara bagi memperkasakan Malaysia sebagai hub ikan tuna di rantau ini, khususnya dalam era pasca COVID-19. Dan soalan ini akan dijawab oleh Dato' Sri Dr. Ronald Candy. Baik, kepada anda yang ingin ikuti persidangan Dewan Rakyat secara langsung, anda boleh melayari laman sesama MyClick iaitu myclick.rtm.gov.my atau melalui aplikasi telefon pintar RTM Mobile. Baik, selepas sesi waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri MQT, ia akan diikuti dengan pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Soalan pertama akan dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Kemaman, Cik Ali Hamid, meminta Menteri Alam Sekitar dan Air menyatakan langkah-langkah strategik yang diambil oleh pihak kementerian bagi mengelakkan projek tambak laut Penang South Reclamation di Pulau Pinang yang memberi impak besar kepada alam sekitar tidak diteruskan. Seterusnya, soalan kedua oleh Ahli Parlimen Pasir Gudang, Hassan Abdul Karim, meminta Menteri Kerja Raya menyatakan bilakah projek naik taraf Lebuh Raya Pasir Gudang bagi semua fasa dapat disiapkan. Seterusnya, soalan ketiga untuk waktu pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan ialah daripada Kina Batangan. Dato' Sri Bong Mukhtar Radin meminta Menteri Pembangunan Luar Bandar menyatakan apakah usaha yang akan dibuat bagi memastikan keperluan asas seperti jaringan jalan, bekalan air bersih dan bekalan elektrik dapat disediakan kepada masyarakat kampung yang berada di kawasan pedalaman dan terpencil, terutamanya di kawasan parlimen yang luas seperti Parlimen Kina Batangan. Baik, selesai sudah pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Sesi perbahasan Hasan usul titah raja akan dimulakan, dan seperti anda sering maklum, ia telah dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Pontian, Dato' Sri Ahmad Haji Mazlan. Baik, kita terus ke persidangan Dewan Rakyat hari ini. Silakan Yang Berhormat Tanjung Manis kemukakan pertanyaan dalam masa 1 minit. Terima kasih Dato' Yang Dipertua. Tanjung Manis minta Menteri Kerja Raya menyatakan apakah status terkini pembinaan projek Lebuh Raya Pan Borneo, apakah justifikasi kerajaan terdahulu membatalkan pelantikan rakan pelaksana projek PDP, projek delivery partner PDP dengan izin, dan kesan penamatan syarikat PDP tersebut terhadap pelaksanaan projek. Terima kasih. Sila Yang Berhormat Menteri Kerja Raya menjawab dalam tempoh masa 3 minit. Terima kasih Dato' Yang Dipertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Dato' Yang Dipertua, seperti yang Ahli Berhormat setia maklum, projek Lebuh Raya Pan Borneo Sabah dan Sarawak merupakan inisiatif berterusan kerajaan untuk menambah baik jaringan infrastruktur jalan raya di Sabah dan Sarawak yang dilaksanakan secara berfasa. Secara keseluruhan, status kemajuan fasa 1 projek Lebuh Raya Pan Borneo Sabah
sehingga Jun 2020 adalah 32% bagi 11 pakej kerja yang sedang dilaksanakan. Manakala 3 pakej kerja baru dan 1 pakej kerja melibatkan laluan dari Tawau ke Sempuna yang telah ditamatkan kontrak, kini sedang ditender yang dijangka akan dimuktamadkan pada tahun ini. Menjadikan keseluruhan 15 pakej kerja akan dilaksanakan pada rancangan Malaysia yang ke-11. Pelaksanaan bagi baki 20 pakej kerja fasa 1 projek lebuh raya PEN Borneo Sabah pula adalah tertakluk kepada kemampuan kewangan semasa kerajaan untuk rancangan Malaysia yang ke-12. Bagi fasa 1 projek lebuh raya PEN Borneo Sarawak, 1 pakej kerja iaitu pakej Teluk Melano ke Sematan telah siap sepenuhnya pada bulan Januari 2019. Manakala status kemajuan pembinaan sehingga Jun 2020 bagi 10 pakej kerja dari Sematan ke Miri yang kini sedang giat dilaksanakan adalah 52%. Untuk makluman Ahli Berhormat, kerajaan hari ini akan tetap menghormati keputusan kerajaan terdahulu untuk mengubah kaedah pelaksanaan projek lebuh raya PEN Borneo Sabah dan Sarawak. Pada awalnya, penamatan PDP dijangka akan memberi penjimatan pada kerajaan, khususnya tiada keperluan pembayaran yuran PDP. Walau bagaimanapun, perubahan modal pelaksanaan tersebut tidak mengambil kira perkara-perkara yang berikut yang sedang ditangani oleh kerajaan, antara lain kesan ke atas pentadbiran projek, perubahan kontrak, kebajikan kaki tangan yang terlibat dan keperluan penambahbaikan kapasiti dan kepakaran teknikal sedia ada. Berikutan itu, mitigation plan dengan izin dan tindakan susulan berterusan sedang dilaksanakan bagi menambah baik kaedah pelaksanaan yang telah diputuskan sebelum ini bagi memastikan kelancaran dan kelangsungan projek lebuh raya PEN Borneo Sabah dan Sarawak sebagai pembangkit pembangunan sektor sosioekonomi, perindustrian serta pelaburan di sepanjang jajaran projek tersebut. KKR akan juga mengkaji kesan penamatan PDP ke atas kontraktor Bumi Putra yang terlibat dalam rentaian projek lebuh raya PEN Borneo ini. Terima kasih. Terima kasih Menteri. Sila Yang Berhormat Tanjung Manis menggubahkan soalan tambahan pertama 30 saat. Terima kasih Yang Berhormat Menteri di atas jawapan yang panjang dan jelas. Soalan tambahan saya, apakah perancangan kerajaan bagi membantu kakitangan-kakitangan rakan pelaksana projek atau PDP dengan izin dan perunding-perunding yang telah kehilangan pekerjaan setelah kerajaan mengambil alih pelaksanaan projek lebuh raya PEN Borneo secara konvensional? Terima kasih. Sila Menteri, 2 minit 30 saat. Terima kasih Yang Berhormat Tanjung Manis. Bila projek ini di PDP dibatalkan, iaitu syarikat Borneo Highway PDP Senyap Berhad dan juga syarikat Lebuh Raya Borneo Utara Senyap Berhad, maka sebahagian daripada pekerja, khususnya lebih kurang 500 orang di Sarawak dan juga di Sabah lebih kurang 300 yang telah pun diberhentikan kerja, dan sebahagian mereka mungkin ada yang telah diambil, tapi kebanyakan mereka sekarang ini tiada mempunyai pekerjaan sebab tiada yang mengambil mereka bekerja. Sudah pasti ini akan memberi impak dan kesan sebab kita akan kehilangan technical expertise dengan izin yang telah pun dilatih dan diambil dalam PDP tersebut. Tapi apapun, yang penting saya kira kita patut fokus kepada the way forward dengan izin kedua-dua projek di Sabah dan Sarawak ini. Dan kita akan melihat dan mengkaji bagaimana kita dapat mempercepatkan, sebab bila PDP ditamatkan dulu, projek ini sepatutnya siap tahun 2021 untuk Sarawak dan juga di Sabah tahun 20 Disember 2021, di Sarawak Jun 2021, dan sekarang ini tempoh sudah pun dilanjutkan pada 2023 untuk Sabah dan di Sarawak 2022. Jadi yang penting sekarang ini melihat kaedah bagaimana kita dapat percepatkan dan efektif, dari segi efektif dan dari dengan peruntukan yang ada ini, bagaimana kita nak mempercepatkan kualiti dan apa tidak akan dikompromis. Terima kasih. Terima kasih Menteri. Saya jemput untuk soalan tambahan kedua Yang Berhormat Sri Gading.
30 saat. Terima kasih Tuan Yang Ketua. Ringkas saja soalan tambahan saya. Tadi YB Menteri ada menyebut soal peranan YB Putra. Dapatkah YB Menteri menyatakan agenda YB Putra bagi projek Pen Borneo ini? Sini. Terima kasih. Sila Menteri, 2 minit. Terima kasih Yang Berhormat Syed Gading. Saya kira dia ada jawapan tu sebab dulu dia timbalan Menteri di Kementerian Kerja Raya. Pernah kita beri taklimat. Di bawah konsep PDP, apa yang dihasratkan dulu ialah pertama sekali untuk mengenal pasti kontraktor yang berkemampuan untuk melaksanakan program secara berskala besar di Sabah dan Sarawak. Dan kalau tiada, kita akan gabungkan mereka dengan kepakaran daripada luar Sarawak, khususnya daripada Semenanjung yang ada pengalaman. Sebab itulah banyak JV yang diwujudkan. Dan di bawah PDP juga salah satu semangatnya ialah untuk membangunkan kontraktor Bumi Putera. Sebab itu dalam perjanjian itu diperuntukkan 30% daripada keseluruhan projek mesti diagihkan dan diberi kepada syarikat Bumi Putera. Dan untuk PDP ini mereka sudah pun wujudkan apa dikatakan unit khusus untuk memantau dan memastikan apa yang dihasratkan oleh kerajaan ini akan dapat dilaksanakan. Cuma bila perubahan konsep daripada PDP bila dibatalkan sekarang ini secara konvensional, saya tak pasti sama ada JKR Sabah ataupun JKR Sarawak akan meletakkan ada unit khusus untuk memantau, memastikan penglibatan kontraktor Bumi Putera ini supaya mereka akan dapat belajar daripada skala projek yang berskala besar ini. Itulah yang saya katakan tadi, bahawa kita di Kementerian Kerja Raya, kita akan membuat kajian keseluruhan apakah kesan setakat mana kontraktor yang telah diberikan kontrak ini menyempurnakan hasrat kerajaan untuk mengagihkan 30% kepada kontraktor Bumi Putera. Termasuklah juga mereka yang telah dianugerahkan secara undian dulu, khususnya yang G1 dan G2. Supaya nanti mereka akan diserahkan, dipastikan akan terus mendapat pekerjaan yang telah kita tetapkan di bawah perjanjian dulu. InsyaAllah kita akan pastikan pembangunan ini akan diteruskan. Terima kasih. Terima kasih Menteri. Soalan terakhir. Boleh. Saya ingin teruskan kepada pertanyaan. Penting, Speaker. Sabar. Dia had masa hanya 10 minit untuk satu soalan. Sekarang 10-12 minit sudah melebihi masa. Sekarang saya jemput Yang Berhormat Puan Wong Shu Kee, Yang Berhormat Keluang. Terima kasih Tuan Yang Ketua. Kluang minta Menteri Komunikasi dan Multimedia menyatakan sama ada semua penerbit filem wajib memohon lesen pengeluaran filem serta surat perakuan penggambaran, tidak kira mereka adalah agensi media arus perdana atau media individu persona media yang menerbitkan filem di platform media sosial atau saluran tradisi. Sila Yang Berhormat Menteri Komunikasi dan Multimedia jawab dalam tempoh masa 3 minit. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terima kasih Ahli Yang Berhormat yang bertanya. Kementerian Komunikasi dan Multimedia melalui FINAS berfungsi bagi mengawal selia aktiviti perfilman melalui usaha memelihara dan memajukan industri perfilman negara berdasarkan Akta Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia 1981 atau Akta 244 dan perundangan-perundangan kecil di bawahnya. Perbadanan mengeluarkan 3 jenis lesen kepada industri perfilman, iaitu pertama, lesen pengeluaran filem dan video; kedua, lesen pengedaran filem dan video; dan yang ketiga ialah lesen pemameran filem dan video. Merujuk kepada akta tersebut, Seksyen 22.1, tiada seseorang boleh mengambil bahagian dalam mana-mana aktiviti mengeluar, mengedar dan mempamer filem-filem atau mana-mana gabungan aktiviti-aktiviti yang dinyatakan dalam Seksyen 21.1, melainkan jika suatu lesen dikeluarkan yang memberi kuasa kepadanya untuk berbuat demikian. FINAS juga menerima, memproses dan mengeluarkan surat perakuan penggambaran SPP, sijil filem iklan buatan Malaysia MIM dan surat sokongan kemasukan pekerja asing PFA. Melalui syarat 1, syarat-syarat tambahan lesen pengeluaran filem di bawah peraturan 4 Perbadanan Kemajuan Filem Malaysia
Perlesenan 1983 yang dikuatkuasakan. Pemegang lesen jika membuat penggambaran filem hendaklah memaklumkan kepada perbadanan tidak lewat dari 7 hari sebelum membuat penggambaran sesuatu filem dimulakan melalui borang tertentu yang dikeluarkan oleh perbadanan. Dengan penghantaran borang tersebut, surat perakuan penggambaran SPP akan dikeluarkan oleh perbadanan. Sehubungan dengan itu, penerbit filem wajib memohon lesen pengeluaran filem serta surat perakuan penggambaran SPP tidak kira mereka adalah agensi media arus perdana atau media personal yang menerbitkan filem di platform media sosial atau saluran tradisi. Terima kasih. Sila soalan tambahan. Pertama, Merama Keluang. Terima kasih Dato' Speaker. Terima kasih atas jawapan. Saya minta Menteri menjelaskan tentang kes yang Al Jazeera dikuatkuasa dengan Seksyen 22 Golongan 1 Akta FINAS 1981, iaitu seksyen yang Menteri sebut tadi. Tafsiran filem tu, sama ada tafsiran filem tu yang disebut dalam Akta FINAS ni merangkumi semua filem termasuk TikTok ataupun IGTV yang semua dipamil dalam media sosial atau tidak. Kerana kalau akta ini dikuatkuasa dengan apa yang berlaku sekarang, maksudnya semua pengguna media sosial perlu mohon lesen dari FINAS. Jadi minta Menteri memberi satu penjelasan yang jelas kepada seluruh rakyat Malaysia. Terima kasih. Sila Menteri, 2 minit 30 saat. Ya. Tafsiran filem di bawah Seksyen 2 Akta Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia 1981 Pindaan 2013 berbunyi seperti berikut. Filem-filem termasuk filem cerita, filem pendek, filem subjek ringkas, trailer, dokumentari, filem kecil iklan dan apa-apa rakaman pada apa-apa jenis bahan termasuk pita video dan ceper video berupa arca-arca bergerak sama ada disertai dengan bunyi atau tidak untuk dilihat oleh orang ramai atau mana-mana golongan orang ramai. Tuan Yang di-Pertua, kita memang menggalakkan semua orang, kecil besar, tua muda, individu atau organisasi untuk mengeluarkan apa-apa jenis filem seperti yang saya apa namanya petik tadi, asalkan ia mengikut undang-undang yang ada. Dan galakan kita adalah telus sebagai contoh. Kerana itu kita ada geran-geran yang disediakan oleh kerajaan. Kita ada dana kandungan digital, kita ada FIMI, Film in Malaysia Initiative dengan izin. Dan semua itu tertakluk kepada peraturan yang sedia ada. Terima kasih. Saya jemput soalan tambahan yang kedua. Sila Yang Berhormat Lembah Pantai. Terima kasih, Datuk Yang di-Pertua. 30 saat. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Tapi saya rasa tak menjawab sama ada Instagram live dan sebagainya, adakah mereka tertakluk di bawah perkara ini. Cuma saya ingin mohon penjelasan daripada Yang Berhormat Menteri, adakah Dr. Dustin Fandel yang menghasilkan video The Other Side of the Truth yang diterbit yang di-share oleh Bernama TV dalam media sosial, adakah beliau mempunyai lesen untuk menghasilkan dokumentari tersebut, bahan tersebut? Mohon pandangan. Terima kasih. Sila Menteri. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Yang ini saya serah kepada pihak penguasa. Ya, sekiranya ada aduan dan sebagainya, kita akan ambil tindakan mengikut undang-undang dan bergantung kepada sesuatu kes. Terima kasih. Ada ke tak ada? Soalan saya, ada ke tak ada? Tak adalah tu. Seterusnya, saya ingin menjemput Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad Fasiah bin Haji Muhammad Faqih Yang Berhormat Sabak Bernam. Terima kasih kepada Yang di-Pertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Sabak Bernam minta Menteri Pertanian dan Industri Makanan menyatakan sejauh manakah potensi industri ikan tuna di Malaysia serta usaha-usaha kementerian dalam mengembangkan industri perikanan tuna sebagai salah satu sumber kekayaan baharu negara bagi memperkasakan Malaysia sebagai hub ikan tuna di rantau ini.
khususnya dalam era pasca COVID-19. Sekian, terima kasih. Sila, Yang Berhormat Menteri Pertanian Industri Makanan, jawab masa 3 minit. Terima kasih Tuan Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat Sabah Bernam. Untuk makluman, bagi tahun 2019, keseluruhan pendaratan tuna di Malaysia termasuk tangkapan tuna neretik, tuna oceanic dan tuna like species adalah berjumlah 101,627.32 tan metrik dengan nilai anggaran 900 juta ringgit. Daripada jumlah tersebut, pendaratan bagi tuna oceanic yang ditangkap di Lautan Hindi adalah berjumlah 2,771 tan metrik dengan nilai anggaran 35 juta ringgit. Tangkapan tuna di Lautan Hindi adalah berdasarkan penetapan kuota mengikut spesies dengan pematuhan resolusi-resolusi yang ditetapkan oleh IOTC ataupun Indian Ocean Tuna Commission. Berdasarkan had tangkapan ini, Malaysia mensasarkan pendaratan tuna laut lepas oleh vessel Malaysia adalah berjumlah 30,000 metric ton. Dan walau bagaimanapun, daripada jumlah tahun 2012 hingga 2019, jumlah purata pendaratan setahun adalah sekitar 2,000 ton metrik. Antara usaha kerajaan dalam mengembangkan industri perikanan tuna adalah, pertama, membuat pindaan terhadap Akta Perikanan 1985 pada tahun 2019 berkaitan pengeluaran lesen penangkapan ikan tuna di laut lepas. Kedua, menyenaraikan dua buah pelabuhan di Malaysia, iaitu Pulau Pinang dan juga Pulau Langkau, Pelabuhan Langkawi, sebagai designated port pendaratan tuna di bawah IOTC. Ketiga, kajian semula pelan strategik pembangunan tuna dengan menambah baik fleet development plan berdasarkan kuota tangkapan dan had muatan vessel. Keempat, meneruskan pembangunan Pulau Pinang dan Labuan sebagai hub tuna dalam rancangan Malaysia ke-12. Kelima, program pemodenan vessel tuna C2 dan vessel tuna C3 merangkumi peningkatan teknologi lepas tuai di atas vessel. Keenam, dana sedia ada di bawah kementerian yang diuruskan oleh Agrobank turut menyediakan pinjaman skim pertanian bukan makanan kepada industri-industri bagi perolehan vessel moden. Ketujuh, pembangunan sistem port dan port out, port in dan port out di pelabuhan perikanan domestik. Kelapan, pembukaan galeri tuna di FRI Batu Maung kepada orang awam. Kementerian melalui Jabatan Perikanan Malaysia juga dalam penyediaan Plan Strategik Pembangunan Industri Tuna 2021 hingga 2030 dalam rangka strategi bagi pembangunan dan pengurusan tuna yang lebih komprehensif dan bersasar. Masih. Terima kasih Menteri. Sabar Renam, tambahan-tambah 30 saat. Terima kasih kepada Yang Wak Menteri yang telah memberikan jawapan sebentar tadi. Tahniah kepada kerajaan ya, yang telah membangunkan industri tuna secara meluas dalam Plan Strategik Pembangunan Industri Tuna 2020 dan 2030. Soalan tambahan saya, apakah sumbangan industri tuna kepada pendapatan KDNK negara pada tahun 2019 dan sejauh manakah kementerian telah mengadakan libat urus bersama pemegang taruh yang berkaitan khususnya para nelayan dalam peringkat Plan Strategik Pembangunan Industri Tuna tahun 2020-2030 yang disediakan. Sekian, terima kasih. Sila Menteri, 2 minit 30. Terima kasih Yang Berhormat. Secara keseluruhannya, pada tahun 2019, sumbangan sektor perikanan kepada KDNK negara adalah 0.9% dengan nilai sebanyak 14 bilion ringgit, termasuk tuna yang menyumbang sebanyak 25 juta ringgit dalam tahun yang sama. Untuk bahagian kedua soalan itu, Yang Berhormat, plan strategik pembangunan industri tuna memang telah dilakarkan 2012 seperti yang dimaklumkan tadi hingga 2020. Dan pada ketika ini, plan strategik 2021-2023 sedang diolah oleh kementerian. Kalau kita lihat plan strategik 2012-2020 lebih menumpu kepada pembangunan vessel, tetapi dalam olahan plan strategik 2021 hingga 2030 akan lebih menempuh kepada pembangunan industri hiliran tuna itu. Dan terus sekali engagement dengan industri player akan diteruskan dan menjadi asas kepada pengolahan dasar plan strategik pembangunan tuna 2021 hingga 2030. Masih. Terima kasih Menteri. Ada soalan tambahan kedua?
Sekiranya tidak ada yang lain berhormat, sekarang tamatlah sesi untuk waktu pertanyaan-pertanyaan menteri pada hari ini. Terima kasih yang berhormat. Pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Saya jemput Yang Berhormat Tuan Cik Alias bin Hamid Yang Berhormat Kemaman untuk mengemukakan tugas pertanyaan. Terima kasih Datuk Ketua, saran saya nombor satu. Sila Menteri Alam Sekitar dan Air menjawab. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Pertama, terima kasih kepada yang bertanya. Saya ingin mohon untuk kebenaran bagi menjawab soalan ini bersekali dengan pertanyaan Yang Berhormat Jerai berhubung dengan isu yang sama yang dijadualkan pada 25 Ogos 2020. Projek Penang South Reclamation atau PSR yang melibatkan kerja-kerja penambakan laut ia akan membentuk pulau buatan dengan jumlah keluasan 4,500 hektar atau 1,821 hektar di mana Pulau A seluas 2,300 hektar, B 1,400 hektar dan C 800 hektar. Menjadikan keseluruhannya ialah keluasan 4,500 hektar. Untuk makluman Dewan Yang Mulia bahawa projek ini telah pun mendapat bantahan yang sangat kuat daripada pelbagai pihak pemegang taruh seperti para nelayan, masyarakat setempat, NGO dan pelbagai demonstrasi telah pun dibuat. Dan saya suka maklum bahawa Dewan Mulia ini bahawa Kementerian telah pun menerima pelbagai memorandum bantahan terhadap projek ini. Bagi pembangunan projek PSR ini juga dikhuatiri akan menyebabkan kemusnahan kekal dan residual impact ke atas ekosistem daratan lumpur atau mudflat, kawasan tangkapan ikan, kawasan pendaratan penyu dan sebahagian terumbu karang di Pulau Rimau yang merupakan ekosistem penting kepada sumber perikanan. Saya suka maklumkan bahawa kemusnahan kekal ini akan memberi impak negatif yang signifikan kepada sumber perikanan, nelayan dan jaminan sumber bekalan makanan negara. Kementerian mengambil serius terhadap semua projek pembangunan, terutama projek yang tertakluk kepada EIA. EIA adalah satu-satu keperluan perundangan di bawah Seksyen 34A Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini juga, proses penilaian EIA telah pun mendapat persijilan MSISO 9001/2015. Oleh itu, proses penilaian EIA adalah satu proses yang ketat dan mengikut amalan peringkat antarabangsa. Oleh kerana itu, penggerak projek ini tidak boleh memulakan sebarang kerja di tapak sehingga laporan EMP atau Environmental Management Plan yang diluluskan oleh Jabatan Alam Sekitar, di mana EMP ini merupakan salah satu syarat utama daripada 72 syarat kelulusan EIA yang perlu dipatuhi. Sekian, terima kasih. Sila Kemaman, soalan tambahan pertama. Terima kasih Datuk Menteri di atas jawapan yang diberi. Yang sedia maklum, projek tambak laut yang berkait secara langsung dengan pelan induk pengangkutan Pulau Pinang telah mendapat bantahan yang berterusan daripada pelbagai pihak. Antaranya, kebimbangan utama yang dibangkitkan adalah ia bakal memberi ancaman kepada hidupan laut dan dalam masa yang sama melibatkan alam sekitar. Soalan tambahan yang ingin saya ajukan kepada pihak kementerian, apakah projek tersebut akan dihentikan sementara bagi memastikan ia memenuhi 72 syarat yang ditetapkan dalam laporan penilaian kesan alam sekitar? Dan seterusnya, saya ingin tahu tentang perkembangan status rayuan lembaga rayuan yang mencabar kelulusan EIA oleh Jabatan Alam Sekitar sebelum ini. Mohon penjelasan. Terima kasih. Cik Menteri. Untuk maklumat Yang Berhormat, bahawa projek ini tidak dimulakan dan tidak boleh dimulakan lagi. Tidak ada, saya ingin tegaskan bahawa tidak ada proses penangguhan sebagaimana ditanya. Jadi sebab projek ini memang tidak dapat kelulusan dan tak boleh mulakan lagi. Cuma saya ingin jelaskan pada soalan kedua yang dibangkitkan, Jabatan Alam Sekitar menerima notis rayuan bertarikh 29 Julai 2019 daripada Encik Zakaria bin Ismail. Beliau mewakili 185 nelayan di Sungai Batu dan surat rayuan tersebut melalui Tetuan Tivalingam bertarikh 1 Ogos 2019.
Untuk makluman Dewan Yang Mulia, perkara ini selaras dengan Seksyen 35 Kualiti Alam Sekeliling 1974. Bila mana seorang yang terkilan dengan apa-apa keputusan ketua pengarah di bawah Seksyen 3 dan 4 Seksyen 34A Laporan EIA, mereka boleh merayu kepada lembaga rayuan. Lembaga rayuan boleh selepas mendengar ketua pengarah dan perayu-perayu itu membuat apa-apa perintah yang difikirkan patut. Di bawah Seksyen 36, ahli lembaga rayuan telah dicadangkan kepada Peguam Negara untuk pertimbangan beliau. Dan saya suka maklumkan bahawa ada 6 orang yang telah pun dilantik dan kita masih menunggu pejabat Peguam Negara untuk mewartakan pelantikan tersebut bagi lembaga ini mendengar rayuan yang dikemukakan oleh Encik Zakaria bin Ismail yang mewakili 185 nelayan. Dan saya suka maklumkan keseluruhan nelayan yang terlibat lebih kurang 4,600 orang yang membuat bantahan terhadap projek ini. Terima kasih. Terima kasih, Menteri. Jerai. Saya jerai. Soalan tambahan Sementara. Yang kedua, okay, benar. Saya jemput yang ke berhormat Bukit Bendera. Ya. Sila. Terima kasih, Timbalan Speaker. Dan tadi saya mendengar jawapan oleh Menteri. Projek tambak laut Penang Southern South Recognition sebenarnya mempunyai potensi yang besar dari segi ekonomi dan juga kepada perkembangan peluang pekerjaan kepada bukan sahaja negeri Pulau Pinang tetapi juga kepada negeri-negeri berjiranan selatan Kedah dan utara Perak kerana boleh membawa peluang ekonomi, potensi ekonomi besar. Soalan saya, projek ini telah melalui Majlis Perancangan Fizikal Negeri Negara ataupun National Physical Planning Council dan telah dinyatakan syarat-syarat seperti perlu ada plan pengurusan alam sekitar. Bolehkah plan pengurusan alam sekitar ini apabila siap nanti apabila dikemukakan oleh kementerian hendaklah dilihat secara profesional dan bukan dilihat secara politik. Dan apabila dilihat secara profesional, dan maka saya rasa ini perkara-perkara yang dibangkit oleh Menteri tadi boleh diambil perhatian. Dan soalan saya, pelan pengurusan alam sekitar, apakah tugas ataupun tanggungjawab kementerian dalam kelulusan pelan pengurusan alam sekitar ini? Ini soalan saya. Sila Menteri, jawab satu minit. Terima kasih. Saya mengakui bahawa projek ini sebagaimana yang telah pun ditanya, dia mempunyai potensi ekonomi yang banyak dan sebagainya, peluang pekerjaan dan sebagainya. Cuma apa yang jelas bahawa saya suka maklumkan bahawa pelan pengurusan alam sekitar, jaminan kementerian akan melihat secara profesional. Ya, tetapi di waktu yang sama sebagai kementerian yang diamanahkan untuk menjaga alam sekitar, kita beri perhatian terhadap impak alam sekitar yang berterusan dengan projek ini. Apapun yang berlaku, kita harus mengambil kira semua sektor yang berlaku yang terlibat dalam projek yang besar ini. Kita boleh bayangkan seluas 4,000 keseluruhan projek tadi seluas 4,500 hektar, satu keluasan yang sangat besar dan impaknya tentu juga besar. Di samping dia memberi peluang pekerjaan bagi penduduk dan sebagainya. Oleh itu, jaminan kementerian akan melihat ini secara telus, secara adil dan secara proporsional. Terima kasih. Baik, terima kasih. Betul. Soalan saya, tambahan sikit. Menteri boleh jawab bertulis. Dapat. Boleh tak? Sikit je. Saya ingin teruskan kepada soalan jawab bisan seterusnya. Saya menjemput Tuan Hassan bin Abdul Karim Yang Berhormat Pasir Gudang. Terima kasih Datuk Timbalan Speaker. Soalan saya nombor 2. Sila Menteri Kerja Raya untuk menjawabnya. Tuan Yang Dipertuan, untuk maklumat Ahli Yang Berhormat Pasir Gudang, projek yang dimaksudkan adalah projek menaik taraf Jalan Persekutuan Pasir Gudang FT17. Projek ini terbahagi kepada 4 fasa, iaitu fasa yang pertama, fasa 2A, fasa 2B dan fasa 3. Fasa 1 bermula daripada persimpangan Kangkar Teberau sehingga ke persimpangan Plentong melibatkan jajaran sepanjang 8 km
dan telah siap pada 31 Disember tahun 2015. Manakala fasa 2A pula bermula dari persimpangan Pelentong dan berakhir di persimpangan Bandar Sri Alam dan Taman Rinting melibatkan jajaran sepanjang 7.7 km dan telah siap pada 31 Oktober tahun 2018. Bagi meneruskan kesinambungan projek tersebut, pihak kerajaan telah pun meluluskan peruntukan bagi melaksanakan fasa 2B iaitu dari persimpangan Bandar Sri Alam dan Taman Rinting ke persimpangan Pasir Gudang. Status terkini pelaksanaan projek ini adalah di peringkat pelantikan juruukur. Manakala bagi fasa yang ketiga yang bermula dari persimpangan Kangkar Tebrau, jalan susur dari Lebuh Raya Pasir Gudang keluar ke Lebuh Raya Utara Selatan sehingga ke persimpangan Peling masih dalam peringkat perancangan. Terima kasih Menteri. Nanti malam Menteri, sila Pasir Gudang soalan tambahan pertama. Terima kasih Tuan Speaker. Bolehkah saya dapat kepastian pada Yang Berhormat Menteri, jalan-jalan yang telah siap dia naik taraf itu teruk sangat berlubang-lubang. Jadi supaya perkara itu dapat diatasi, jangan bila tampal turap lubang terbungkas lagi kan, eh? Dan yang kedua, banyak sangat tempat sepanjang yang dah fasa siap itu gelap. Jadi pastikan dapat lampu-lampu dipasang sebaiknya. Terima kasih. Sila, Timbalan Menteri. Terima kasih kepada sekali lagi kepada Yang Berhormat Tebrau. Saya percaya yang itu merupakan satu pandangan. Bukan Tebrau, Pasir Gudang. Pasir Gudang, maafkan saya. Itu satu cadangan dan pandangan yang baik. Saya ambil maklum bagi pihak pelaksana dan kita akan mengambil kira perkara-perkara penambahbaikan yang perlu dibuat, termasuk dalam isu penamparan jalan-jalan yang telah siap dan juga isu pencahayaan bagi bahagian-bahagian buraya yang tidak mempunyai bangkai lampu yang cukup. Kita ambil maklum. Sekian, terima kasih. Saya buka soalan tambahan yang kedua. Sila Yang Berhormat Johor Bahru. Okey, baik. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih kepada Timbalan Menteri. Saya ingin menyusuli apa yang dipertanyakan oleh Yang Berhormat Pasir Gudang, iaitu soalan yang paling mudah, iaitu bila nak siap. Sebab saya tak nampak Yang Menteri tadi menjawab bilakah sebenarnya projek ini akan selesai. Yang kedua, daripada apa yang diberitahu oleh Pasir Gudang tadi, jalan itu bukannya berlubang sikit-sikit. Sebab saya Johor Bahru, Pasir Gudang Tebrau ini di kawasan yang berhampiran. Jadi pengguna-pengguna itu merasakan tidak selamat menggunakan jalan tersebut, manakala laluan itu masih menjadi laluan utama daripada Pasir Gudang ke Bandaraya dan juga ke sekitar kawasan daerah Johor Bahru ini. Jadi kalau boleh daripada peringkat JKR ataupun peringkat menteri untuk pastikan bahawa bila sebut naik taraf itu dia naik taraf, bukannya hanya kita tutup lubang, lubang terbuka dan sebagainya kan. Kalau boleh, saya juga last kali mohon supaya Timbalan Menteri ataupun Menteri turun bersama-sama dengan ahli-ahli parlimen sekitar tersebut. Kita tengok sendiri bahawa yang daripada pihak kementerian tahu betapa teruknya di Lebuh Raya Pasir Gudang. Terima kasih Johor Bahru. Sila Yang Berhormat Timbalan Menteri. Kepada Yang Berhormat Johor Bahru, di atas soalan tambahan. Yang kedua tadi, perkara yang kedua saya dah ambil maklum berkenaan keadaan jalan yang tidak memuaskan dan berlubang teruk. Saya pun baru seminggu di KKR ni, insyaAllah ada masa saya akan turun dengan Yang Berhormat Johor Bahru untuk kita sama-sama tengok dan nilai. Bagi soalan yang pertama, bila nak siap tu, saya nak maklumkan untuk fasa yang kedua B ya, masih menunggu kelulusan pelaksanaan dalam rolling plan yang keempat 2020. Dalam proses reka bentuk dan dijangkakan akan ditender pada Mei 2021. Itu baru ditender, Yang Berhormat. Kemudian yang fasa yang ketiga tadi masih dalam peringkat perancangan yang sedang dalam proses permohonan. Ini mengambil kira proses-proses planning and design dan juga proses perolehan dan seterusnya. Kemudian barulah kontrak pelaksanaan yang mengambil masa 24 ke 36 bulan. Ini satu jangka masa yang agak panjang.
tertakluk kepada kelulusan yang diberikan oleh pihak berkuasa berwajib. Terima kasih Timbalan Menteri. Pertanyaan jawab lisan seterusnya saya menyebut Yang Berhormat Datuk Seri Bong Mokhtar bin Radin. Kena batangan. Soalan saya nombor 3. Sila Menteri Pembangunan Luar Bandar menjawab. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Speaker. Terima kasih kepada Yang Berhormat Kinabatangan yang menanyakan soalan. Merupakan Kinabatangan merupakan seorang pejuang negeri Sabah. Saya pastilah soalan-soalan pembangunan luar bandar yang akan dibangkitkan oleh beliau. Untuk makluman Yang Berhormat, kerajaan melalui Kementerian Pembangunan Luar Bandar telah memperuntukkan sebanyak 4.8 bilion ataupun 19% di dalam rancangan Malaysia ke-11 bagi pelaksanaan pembangunan infrastruktur di negeri Sabah, termasuklah program bekalan air luar bandar, program bekalan elektrik luar bandar dan program jalan luar bandar. Untuk Parlimen Kinabatangan, sebanyak 16 projek yang sedang dan akan dilaksanakan dengan kos sebanyak 148 juta. Untuk makluman Yang Berhormat juga, Dasar Pembangunan Luar Bandar 2019-2030 telah merumuskan hasrat kerajaan untuk memastikan masyarakat luar bandar yang sejahtera dalam pelbagai aspek kehidupan meliputi sosial, ekonomi, budaya dan persekitaran. Aspirasi teras keempat melibatkan usaha melengkapkan liputan prasarana asas yang lengkap di luar bandar. Prasarana yang lengkap dan berkualiti akan menyokong pembangunan ekonomi serta mewujudkan persekitaran kehidupan yang menarik dan kondusif. Kementerian sentiasa melibatkan agensi kerajaan negeri seperti UPEN, Kementerian Pembangunan Infrastruktur, KPI Sabah, Kementerian Pembangunan Luar Bandar, KPLB Sabah dan Jabatan Air Negeri Sabah. Dan dalam usaha semua pembincangan pelarasan dan semak silam sebelum pelaksanaan sesuatu projek dan permohonan permohonan belanjawan, kementerian juga telah mewujudkan jawatan kuasa bersama di antara kerajaan negeri dan kementerian ini bagi memastikan pelaksanaan yang lebih efisien. Untuk makluman Yang Berhormat, selanjutnya bagi meningkatkan tahap koordinasi di antara kementerian dan kerajaan negeri Sabah telah diwujudkan jawatan kuasa induk yang dipengerusikan oleh Yang Berhormat Menteri Pembangunan Luar Bandar dan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sabah. Jawatan kuasa bersama di peringkat ketua siusa dan siusa kerajaan negeri dan juga jawatan kuasa teknikal di peringkat timbalan ketua siusa pembangunan dan siusa tetap KPLB Sabah. Perbincangan antara kementerian dan agensi negeri Sabah juga dijalankan secara berkala bagi memastikan projek-projek infrastruktur asas seperti jaringan jalan raya, bekalan air bersih, bekalan elektrik dapat dilaksanakan yang terbaik. Saya mohon supaya kita dapat melaksanakan perkara-perkara ini dalam jangka masa yang telah kita tetapkan untuk memastikan bahawa Yang Berhormat dapat dilaksanakan seterusnya. Terima kasih Tuan Menteri. Sila kena patangan. Soalan tambahan pertama. Bunyi jawapan Datuk Pertua memang tidak ada lagi kebimbangan bagi kita selaku wakil rakyat. Walau bagaimanapun, saya ingin menyatakan kepada sahabat saya bahawa di Kinabatangan ini sepanjang jalan raya Tongod Pinanga ada kabel elektrik, ada paip besar. Malangnya kabel itu tidak masuk kampung, paip air tidak masuk kampung. Jadi ini yang membimbangkan sudah bertahun. Jadi apakah perancangan kementerian untuk merealisasikan inspirasi Yang Berhormat tadi itu? Dinyatakan bahwa kerajaan memang berhasrat untuk memberi apa ini pembangunan yang lestari kepada rakyat. Sebab rakyat ini sebetulnya di Kinabatangan ini macam manapun dia penyokong kita. Tidak lari. Dibagi atau tidak dia stand very clear untuk Barisan Nasional. Jadi kementerian harus mengambil langkah-langkah yang lebih baik untuk memastikan apa yang Yang Berhormat cakap tadi dapat dilaksanakan. Terima kasih. Sila, Tuan Menteri, satu minit. Terima kasih Yang Berhormat Kinabatangan. Sebab itu kita di Kementerian Pembangunan Luar Bandar seperti yang dinyatakan oleh Yang Berhormat Kinabatangan, kita telah memperuntukkan begitu banyak di dalam kosen Kinabatangan itu sendiri. Dari segi Yang Berhormat nyatakan sebentar tadi bahawa kita akan di bawah kementerian kita yang juga ada pengarah di KPLB Negeri Sabah, insyaAllah kita akan memastikan bahawa apa yang dinyatakan oleh Yang Berhormat Kinabatangan kita akan laksanakan yang terbaik. Sebab itu kita nyatakan bahawa di Kinabatangan saja kita telah memperuntukkan begitu besar sekali
selain begitu besar sekali projek-projek di dalam rancangan Malaysia yang ke-11 ini. Kalau saya nak nyatakan sebenarnya amat banyak, nanti takut rakan-rakan lain cuba nasib. Rakan-rakan lain juga akan memerhati dalam perkara ini. Jadi untuk pengetahuan yang berhormat, isu kampung-kampung dalam Parlimen Batangan yang masih lagi belum dapat dibekalkan elektrik adalah di bawah pelaksanaan bekalan elektrik luar bandar adalah talian Grade Zone 5 Negeri Sabah, yang mana projek ini tidak dapat siapkan dalam tempoh tetapkan, dan kita akan pastikan bahawa pelaksanaan projek ini kita laksanakan secepat mungkin. Terima kasih Yang Berhormat Ketua Batangan. Papar minta laluan. Terima kasih Timbalan Menteri. Papar. Saya lihat tiga saat lah. Papar tiga sepanggah. Saat. Okey, terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih kerana dengan beri laluan kepada saya. Saya ingin sokong apa yang disebutkan oleh Yang Berhormat Kina Batangan tadi. Actually, yang Datuk Yang Dipertua di Sabah ini termasuk di kawasan saya. Kawasan saya di Sepanggar ini, dia merupakan satu kawasan yang berhampiran dengan Bandaraya Kota Kinabalu. Dan di dalam Dewan Undangan Negeri Inanam itu ada satu bukit, nama dia Bukit Kokol, Datuk Yang Dipertua. Bukit ini cukup cantik. Tetapi malangnya di atas Bukit Kokol ini, jalan untuk naik ke atas pun cukup teruk. Sedangkan pelancong boleh kita panggil ke atas untuk melihat keindahan alam semula jadi, khususnya Kota Kinabalu. Tidak cukup dengan itu, Datuk Yang Dipertua, air juga tidak ada. Jadi minta kalau boleh kementerian melihat perkara ini. Terima kasih. Sila, Timbalan Menteri. Soalannya kita batangan tapi dia minta kawasan ini. Terima kasih Yang Berhormat. Sepanggar. Sepanggar. Sebenarnya apa yang dinyatakan oleh Datuk Yang Dipertua, bagi Sepanggar, kita tidak mempunyai jawapan di dalam ini, dan kita akan jawab secara bertulis. Tetapi secara keseluruhannya, untuk negeri Sabah saja dari segi jalan luar bandar, kita telah memperuntukkan lebih kurang 1.4 bilion lebih. Dan untuk bekalan air Sabah saja, bekalan elektrik adalah 1.37 bilion. Dan untuk bagi bekalan elektrik luar bandar, kita memperuntukkan, saya menyebut keseluruhan, negeri Sabah adalah 118.700 ribu kita peruntukkan. Sebab itu panggilan tadi yang saya nyatakan bahawa kita memperuntukkan 19% daripada keseluruhan peruntukan KPLB untuk negeri Sabah saja. Jadi saya bila saya melihat perkara ini, peruntukan yang amat besar telah kita sediakan untuk negeri Sabah jika dibandingkan kita berada di dalam negeri-negeri semenanjung dan termasuk negeri Sarawak itu sendiri. Terima kasih. Betul tu Tuan Pertua, tapi kira batangan saya besar daripada negeri Pahang. Terima kasih Yang Berhormat. Saya ingin teruskan pertanyaan jawab lisan ini dengan menjemput Sepanggar sekali lagi untuk menanyakan soalan terusnya. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan saya nombor 4. Sila Yang Berhormat Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan menjawab tempoh masa 3 minit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Yang Bertua. Terima kasih Yang Berhormat Sepanggar atas soalan yang cukup menarik. Untuk Alman Yang Berhormat, penjualan minuman keras di negara ini adalah tertakluk kepada Akta Kastam 1967 ataupun Akta 235 dan Akta Excise 1976, Akta 176. Yang mana ia terletak di bawah bidang kuasa Jabatan Kastam di Raja Malaysia, Kementerian Kewangan. Seksyen 21 Akta 235 telah mentakrifkan liquor yang memabukkan termasuk apa-apa alkohol atau apa-apa cecair yang mengandungi lebih daripada 2% spirit proof ataupun alkohol mutlak, manakala di bawah Seksyen 32 Akta 176 menyatakan sebarang bentuk liquor yang memabukkan secara runcit memerlukan lesen. Datuk Yang Bertua, untuk makluman Yang Berhormat, Kementerian Perumahan dan Kerjaan Tempatan melalui pihak berkuasa tempatan DBT hanya mengeluarkan lesen premis perniagaan di bawah Undang-Undang Kecil Trek Perniagaan dan Perindustrian selepas permohonan lesen penjualan arak memenuhi syarat yang ditetapkan oleh Kerajaan Negeri dan Pejabat Daerah Polis Diraja Malaysia dan Jabatan Kastam Diraja Malaysia. Seperti yang saya tegaskan di awal tadi bahawa lesen penjualan arak adalah di bawah Jabatan Kastam Diraja Malaysia, Kementerian Kewangan. Walau bagaimanapun, KPKT berpendapat terdapat keperluan untuk melihat semua penjualan arak di kedai-kedai runcit kerana ia lebih banyak memberi kesan negatif daripada positif terhadap masyarakat dan penduduk setempat.
bagi menyokong hasrat kerajaan, Yang Amat Dato' Yang Pertua dan Yang Amat Sepanggah, KPKT telah mengeluarkan surat arahan. Kita telah mengeluarkan surat arahan kepada semua PBT bagi memaklumkan kepada semua kerajaan negeri untuk mengenal pasti premis khas penjualan arak dan meningkatkan kuasaan penjualan arak bagi menangani kesan negatif minum arak kepada masyarakat setempat. Datuk Yang Pertua, persoalan ini tidak berbicara tentang persoalan dari sifat agama tetapi dari sifat aspek pengeluaran lesen yang dikeluarkan oleh pihak berkenaan di bawah Kementerian Kewangan. Terima kasih. Terima kasih, Tuan Menteri. Sila Sepanggah, soalan tambahan pertama. Terima kasih, Datuk Yang Pertua. Terima kasih dengan Yang Berhormat Timbalan Menteri. Merujuk kepada kejadian pemandu mabuk yang semakin berleluasa, apakah langkah-langkah yang diambil oleh pihak kementerian untuk memastikan bahawa peruncit-peruncit ini mematuhi peraturan-peraturan yang ditetapkan? Contohnya, saya difahamkan anak, individu yang berumur bawah 18 tahun tidak dibenarkan ataupun masyarakat Islam. Tapi apa yang saya perhatikan, Datuk Yang Pertua, ada peruncit-peruncit yang menjual minuman keras ini tanpa memeriksa ID si pembeli pun. Jadi ini yang merisaukan kita. Jadi apakah pihak kementerian, bagaimanakah cara pihak kementerian untuk memastikan agar kejadian supaya ini tidak berlaku? Terima kasih. Sila, Timbalan Menteri. Satu minit. Terima kasih, Datuk Yang Pertua. Seperti saya maklumkan tadi, bahawa kuasa mengeluarkan lesen ini adalah bawah kuasa Jabatan Kastam di Raja Malaysia dan juga melibatkan kerajaan negeri dan daerah di mana di peringkat daerah mereka mempunyai jabatan kuasa khas yang difungsikan oleh pegawai daerah bagi memastikan permohonan lesen dapat ditapis dan diluluskan. Kita akui bahawa kesan daripada mengambilan liquor ini ataupun arak ini memberikan kesan yang cukup tidak baik kepada masyarakat keseluruhannya. Sebab itulah kalau kita lihat dari segi agama, Islam secara jelas mengatakan bahawa arak adalah haram dan tidak dibenarkan kepada umat Islam untuk mengambil arak. Saya yakin bagi agama lain juga begitu. Mereka tidak bersetuju dengan kesan buruk yang menimpa masyarakat yang terlibat daripada kemalangan, seperti kemalangan yang melibatkan mereka yang mengambil arak ini. Terima kasih. Terima kasih, Tuan Menteri. Soalan tambahan kedua. Tambahan sini atas. Setiu. Atas. Saya jemput Yang Berhormat Setiu. Ayo, Padang Serai awal-awal suara berdiri. Ya, terima kasih Datuk Yang Pertua. Di pintu depannya orang yang dipertua. Saya kena ambil sebelah kiri sebelah kanan dulu Padang Serai. Sila Setiu. Adakah kerajaan bercadang untuk menubuhkan special team force untuk memastikan undang-undang dipatuhi sebagaimana ditubuhkan tim yang sama dalam masalah dadah? Sila, Timbalan Menteri, jawab satu minit. Terima kasih Yang Amat Datuk Yang Pertua, terima kasih Yang Amat daripada Stew. Minta maaf. Saya yakin bahawa oleh kerana kesan daripada mabuk ini, sama ada pemandu ataupun lainnya, menyebabkan berbagai-bagai insiden yang menimpa rakyat, umpamanya kemalangan jalan raya yang melibatkan pemandu di bawah pengaruh alkohol ini. Kalau kita lihat daripada tahun 2015 hingga 2020, nampak trend peningkatan. Saya ambil contoh 2016 adalah 161 kes. 2019 telah pergi 139 kes. 2020, Januari ke Jun, 195 kes. Dan bagi tempoh 2016 hingga 2020, 771 kes kemalangan melibatkan pemandu mabuk yang membuat pembunuhan kepada 44 orang. Saya yakin bahawa kerajaan melihat ini serius dan saya percaya kita akan melihat apakah mungkin satu pandangan yang cukup baik untuk kita menubuhkan satu jabatan kerja khas bagi memastikan bahawa penyebaran ataupun penglibatan pengambilan arak ini perlu diberikan perhatian yang serius. Terima kasih. Tambahan satu. Saya bagi peluang soalan tambahan lagi. Di Padang Serai. 30 saat. Terima kasih Yang Dipertua. Saya ingin bertanya dengan kementerian, adakah kementerian bersetuju untuk menguatkuasakan kementerian larang aktiviti minuman arak di taman awam seperti yang dilaksanakan oleh Kerajaan Negeri Selangor? Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Sila, Timbalan Menteri. Satu minit. Sebenarnya lesen arak yang kita saya sebutkan tadi
hanya dikeluarkan untuk penjualan dan tidak dibenarkan minum di kawasan-kawasan yang terbuka. Tetapi peminum arak di kawasan-kawasan, di kedai-kedai yang khusus untuk itu memang dikeluarkan lesen. Dan saya percaya dan saya yakin dan saya juga bersetuju supaya Siti tidak perlu, tidak boleh membenarkan minuman arak secara terbuka di kawasan-kawasan awam. Terima kasih, Mak. Terima kasih. Pertanyaan jawab lisan seterusnya, saya ingin menjemput Yang Berhormat Datuk Wilson Onggak Anak Kumbong, Hulu Rajang. Terima kasih, Yang Dipertua. Polis dan masyarakat berpisah tiada. Barisan Harapan sentiasa waspada. Tegap perkasa pertahanan negara. Soalan nombor 5, mohon jawab dengan segera. Sila Menteri Dalam Negeri untuk menjawabnya. 3 minit. Terima kasih Yang Dipertua. Terima kasih di atas soalan daripada Yang Berhormat Hulu Rajang. Untuk maklumat Tuan Yang Dipertua dan Ahli-Ahli Dewan, Pondok Polis Sungai Asap sedang beroperasi secara sewan di bangunan rumah kedai di Punan Land District, Sungai Asap, Belaga, dengan kadar sewan 3,000 sebulan. Tanpa kemudahan kuartas dan anggota terpaksa menyewa di luar. Balai ini beroperasi dengan keanggotaan seperti berikut, yaitu seorang sarjan, seorang korporal dan 2 lance corporal. Cadangan projek masih tertangguh setakat ini kerana ada isu berkaitan dengan tapak tanah secara pengambilan yang masih di dalam proses itu di kawasan Bakun Resettlement Scheme. Cadangan tapak projek telah dikenal pasti dan proses pemilikan tanah sedang diusahakan. Mengikut kepada penetapan dasar kerajaan menggariskan perancangan suatu projek perlu mempunyai perjawatan sebagai asas untuk pertimbangan serta mempunyai tapak yang berkeluasan 10 ekar yang disediakan oleh pihak kerajaan. Ini mengikut garis panduan dan peraturan bagi perancangan bangunan edisi tahun 2015. Dan penyenaraian semula dalam perancangan projek Rancangan Malaysia Kedua akan dibuat setelah isu tanah ini diselesaikan. Manakala berkaitan dengan menaik cadangan, menaik taraf Balai Polis Belaga dan IPD Kapit, ianya akan dipertimbangkan untuk disenaraikan dalam rancangan pelaksanaan program Projek Plan Strategik PDRM tahun 2021 hingga 2025 di bawah pakej rancangan Malaysia 5 tahun dalam usaha PDRM untuk memenuhi keperluan dan meningkatkan imej serta perasa selamat penduduk. Pada masa ini, Tuan Yang Dipertua, pihak kementerian dan PDRM sedang memberi penumpuan dalam keutamaan bagi pembinaan projek sedia ada dan serta kerja-kerja menaik taraf premis PDRM yang uzur. Walau bagaimanapun, cadangan projek ini akan dipertimbangkan dalam rolling plan berikutnya setelah semakan keutamaan dibuat dan tertakluk kepada kelulusan projek pembangunan di bawah Rancangan Malaysia ke-12 oleh Unit Perancangan Ekonomi Jabatan Perdana Menteri. Terima kasih, Tuan Menteri. Sila Hulu Rajang, soalan tambahan pertama. Sarawak soal, Sabah jawab. Yang Berhormat Tuan Menteri, terima kasih. Di kawasan saya ada 2 dam yang beraset bermilion-bilion ringgit. Dan jikanya negara Indonesia akan berpindah ke tempat yang baru ini, maka berdekatan dengan sempadan Hulu Rajang. Maka dengan itu, dengan jawapan mengenai tanah tadi, Yang Berhormat, kalau boleh beritahu, kalau dah susah, tanah di kawasan Sungai Asap ada banyak state land sana. Saya mahu kerana 4 anggota dalam Sungai Asap kedak kurang lebih 20,000 penduduk, Yang Berhormat Malan Menteri. Maka dengan itu, saya mohonlah kalau boleh buat cepat-cepat. Dan kita tidak mahu perkara terjadi nanti. Jadi kita akan memberi masalah kepada sesiapa atau menunding jari kepada sesiapa. Yang dimohon Yang Berhormat Malan Menteri buat kerja dengan cepat supaya rakyat saya di pendalaman mengikuti jawapan Yang Berhormat Menteri pada pagi ini. Terima kasih. Terima kasih Hulu Rajang. Sila Yang Berhormat Menteri jawab 1 minit. Yang Berhormat Hulu Rajang, saya memberi komitmen
bahwa perkara ini akan dilihat dengan lebih serius dan tindakan cepat dapat dibuat untuk menyelesaikan masalah berkaitan dengan perolehan tanah tersebut. Dan jika itu masih menjadi masalah, maka alternatif lain kita akan dapatkan untuk menyelesaikan masalah ini. Terima kasih, Tuan Speaker. Tuan Speaker. Terima kasih. Saya jemput soalan tambahan yang kedua. Saya minta di sebelah sini yang berhormat Ledang. Oh. Terima kasih, Tuan Pertua. Saya rasa memang menjadi keprihatinan kita berkenaan dengan keadaan balai-balai dan pondok-pondok polis. Ini mungkin sedikit keluar daripada soalan, tetapi ianya berkaitan dengan keadaan pondok-pondok polis dan balai polis yang sangat daif sejak zaman dulu lagi. Jadi saya mohon pihak kementerian untuk melihat berkenaan dengan apakah rancangan perancangan untuk menaik taraf balai-balai dan juga pondok-pondok polis di semua kawasan, bukan sahaja di kawasan di Sarawak ataupun Sabah, tetapi di semua kawasan di Semenanjung juga. Apakah perancangannya? Terima kasih. Sila, Timbalan Menteri. Satu minit. Kematah Ledang, terima kasih di atas keprihatinan tersebut. Walaupun soalan ini di luar daripada skop soalan pada pagi hari ini, namun secara general, secara amnya, saya ingin memberitahu bahwa untuk pembaikan semula bagi balai-balai yang rosak, yang daif, yang lama, sebenarnya pada tahun 2019 ada lebih kurang 100 juta diperuntukkan untuk membuat pembaikan ini. Pondok-pondok polis, balai-balai polis yang daif, terdapat lebih kurang 236 yang telah dapat diselenggarakan pada 2019, dan pada 2020 ini 67 juta lagi tambahan diberi untuk memperbaiki 323 lokasi di seluruh Malaysia. Dan pada pada tahun 2020 juga terdapat 22 juta peruntukan untuk memperbaiki lift-lift yang rosak di balai-balai yang terlibat. Sekianlah. Terima kasih, Tuan. Terima kasih, Tuan Ketua. Satu ya. Pendek saja. Saya nak teruskan. Ini bukan soalan. Bukan soalan, rayuan. Tapi ini sesi soalan. Oh, okey. Soalan berbentuk permohonan. Ahli yang berhormat, saya teruskan. Ini penting. Ini berkaitan dengan apa ni? Keselamatan negara kita. Saya tak benarkan. Soalan nombor 7. Ya, sebelum itu saya nak sebutkan bahawa soalan yang nombor 6, Hulu Selangor tidak dapat hadir kerana masalah kesesakan lalu lintas. Sekarang saya jemput yang berhormat Pontian. Tuan Yang Pertua, soalan saya nombor 7. Sila Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi untuk menjawabnya. 3 minit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam menuju negara keusahawanan 2030. Tuan Yang Dipertua, untuk makluman yang berhormat, Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi melalui agensi di bawahnya giat melaksanakan program-program pendedahan dan juga pembudayaan ekosistem keusahawanan di peringkat awal persekolahan sehingga tamat pengajian. Justeru di bawah mandat telah mengadakan beberapa kolaborasi strategik bersama dengan kementerian-kementerian lain, khususnya Kementerian Belia dan Sukan, Kementerian Pengajian Tinggi, Kementerian Pertanian dan Industri Makanan dalam usaha untuk mewujudkan lebih ramai lagi usahawan dan menjadikan keusahawanan sebagai kerjaya pilihan mereka selaras dengan misi MEDEC, iaitu untuk mencipta pekerjaan. Selaras dengan Dasar Keusahawanan Nasional DKN 2030, melalui teras strategik yang pertama, membudayakan keusahawanan dalam segenap lapisan masyarakat, MEDEC dan Kementerian Pendidikan untuk memupuk keusahawanan, kemahiran keusahawanan dalam kalangan pelajar sekolah rendah, sekolah menengah, dan juga melalui program interaktif berbentuk pertandingan di kalangan pelajar dan juga koperasi sekolah sebagaimana yang telah pun dianjurkan di bawah agensi MEDEC, iaitu di bawah SME Bank kita ada YBiz Challenge, dan juga di bawah SKM kita ada program Young Entrepreneur Strive for Success, iaitu YES. Dan di samping itu melalui program TUBE, program Tunas Usahawan Bumi Putera, saya percaya yang berhormat juga arif dalam perkara ini, yang mana lebih kurang 5,001 belia yang telah pun menyertai program ini, dan hampir 98%, iaitu 4,936 belia telah pun mendaftarkan perniagaan mereka sebaik saja mereka selesai menghabiskan program bersama TUBE ini, yang mana nilai jualan mereka amat membanggakan, lebih kurang 126.5
7 juta serta mewujudkan lebih 10,540 peluang pekerjaan. Dan antara langkah utama yang telah dilaksanakan untuk membina bangsa usahawan adalah seperti berikut. Antaranya membudayakan keusahawanan dalam kalangan masyarakat melalui program-program outreach, program kesedaran keusahawanan dan juga bimbingan dan latihan. Kedua, menerapkan nilai dan juga budaya keusahawanan. Ketiga, mempromosikan keusahawanan dalam kalangan graduan sebagai kejayaan pilihan oleh protege. Keempat, menyediakan khidmat nasihat dan juga akses kepada bantuan pembiayaan khusus melalui agensi di bawah kami iaitu Tekun, SME Corp, SME Bank dan macam-macam lagi. Dan melaksanakan program-program yang menggalakkan pengukuhan pelibatan keusahawanan dalam e-dagang yang selaras dengan IR 4.0 dan menggalakkan program pembangunan pengukuhan koperasi. Di samping itu, bersama dengan Kementerian Pendidikan, kita juga telah memulakan subjek keusahawanan bermula di tingkatan 4 dan 5 bagi subjek perniagaan dan tingkatan 6 subjek keusahawanan. Dan last sekali, untuk makluman yang berhormat, elemen pendidikan keusahawanan telah didedahkan dalam koku persekolahan sedia ada melalui elemen keusahawanan yang telah diintegrasikan dalam mata pelajaran daripada tingkatan 1 sampailah tingkatan 3 dan juga pendidikan keusahawanan di sekolah menengah dan juga pengajian perniagaan yang ditawarkan kepada pelajar tingkatan 6. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Menteri. Sila, Puan Jan. Soalan tamat pertama. Terima kasih. Negara keusahawanan 2030 itu satu perkara yang penting. Yang saya tanyakan ini sedang satu perkara yang dipanggil sebagai bangsa usahawan. Pelepasan SPM setiap tahun ini 389,498 orang. Tadi saya bertanya dua menteri, Menteri KPT dan Menteri EPU, mereka menyatakan lebih kurang 40% penduduk Malaysia ini pendidikan tinggi, berarti ada 60% lepasan SPM, sekitar 233,699 orang. Untuk tahun 2019, 60% tu tak tahu ke mana, Datuk Yang Dipertua. Ya, 40% pengajian tinggi, tapi 60% itu kalau mereka tidak dididik dengan satu subjek khas. Kita ada BM, BI, Matematik, Agama, Sains. Yang saya maksudkan ialah subjek keusahawanan tingkatan 1 sampai tingkatan 6. Bukan hanya jurusan yang tertentu. Adakah kementerian bersedia untuk menerima pandangan ini atau bersedia untuk mengkaji tentang perkara ini? Terima kasih. Sila, Timbalan Menteri. Terima kasih Yang Berhormat. Saya amat tertarik dengan Yang Berhormat, terutama sekali apabila menerapkan nilai keusahawanan di kalangan pelajar selaras dengan dasar keusahawanan negara 2030 yang kita ingin melahirkan setiap tahun, maksudnya ramai usahawan, 50,000 usahawan, dan sekiranya perkara ini memberikan kebaikan, pastinya kami tidak ada halangan, malah kami amat gembira sekali untuk melihat cadangan daripada Yang Berhormat Puan Tian untuk kita meletakkan subjek keusahawanan itu sebagai ini dan harus dilihat secara lebih mendalam lagi melalui, sebab apabila melahirkan lebih ramai usahawan ini dan MEDEC ingin menjadi maksudnya kita ingin menjadi menyambutnya, habis saja belajar sekolah ataupun universiti di bawah kementerian kami, kami ingin menyambutnya dengan latihan, training dan sebagainya melalui pembiayaan yang sedia ada. Jadi di situ kita boleh bekerjasama. Terima kasih. Terima kasih, Tuan Dipertua. Hulu Langit. Okey, terima kasih. Terima kasih, Tuan Dipertua. Sila saya peranggam. Ini baru sesi pertanyaan yang betul. Okey, terima kasih. Terima kasih. Yang Berhormat Timbalan Menteri, saya tertarik dengan cadangan daripada YB Puan Tian tadi. Ini mengimbau kembali apa yang pernah kita lakukan dengan kerjasama apa ni beberapa pihak, antaranya kita memperkenalkan financial literacy ataupun literasi kewangan di peringkat sekolah. Walaupun bagaimanapun, soalan saya lebih merujuk kepada bila ditanyakan tentang 60% yang tidak pergi ke institut pengajian tinggi. Yang mana kita perlu tahu bahawa ramai di antara pelajar-pelajar ini, termasuk selain pada yang tak sambung belajar satu hal, tetapi ada juga sekelompok daripada mereka yang merupakan graduan TVET, sama ada dihasilkan oleh kolej-kolej vocational ataupun oleh kolej-kolej community ataupun politeknik-politeknik. Bagi kolej community dan juga politeknik itu di bawah YB KPT lah, yang mana memang ada diterapkan, terutama di kolej community mereka didedahkan dengan beberapa apa ni ilmu tentang keusahawanan, tentang e-commerce dan lain-lain. Cuma pada saya, soalannya kepada YB Timbalan Menteri, sejauh mana adanya kolaborasi di antara MDEC, di antara Kementerian Keusahawanan dengan College Vocational untuk melatih
pelajar-pelajar di vocational supaya mereka nanti apabila telah bergraduan bukan saja memiliki kemahiran TVET tetapi mampu untuk menjadi usahawan-usahawan TVET. Terima kasih Tuan Ketua. Sila, Tuan Menteri. Terima kasih Yang Berhormat. Menterinya pun bawah dia. Ya. Saya ingin menyatakan bahawa di bawah College Vocational terdapat 20% sebenarnya subjek keusahawanan di dalam ini, tetapi hari ini data menunjukkan hanya 19.4% saja yang mencapai ke tahap itu. Maksudnya belum fully, yang 20% diperuntukkan pun belum sampai. Jadi saya kira banyak lagi perkara yang harus kita lakukan, terutama sekali dalam menggalakkan pelajar-pelajar anak muda di luar sana melalui program-program bukan hanya di BEDAC tetapi juga dengan kementerian-kementerian yang terbabit yang boleh kita kolaborasikan bersama supaya dapat menggalakkan dalam usaha sepasca COVID ini, kita dapat melihat dan juga memberikan dorongan kepada mereka dan juga galakan kepada mereka, jangan kerja, tak payah mengharapkan kerja kerajaan, tak payah nak kerja government, but kita sendiri melahirkan usahawan. Dan ini saya memerlukan bantuan daripada semua pemimpin masyarakat dan juga ahli-ahli parlimen untuk bersama-sama kolaborasi dengan agensi di bawah MEDEC untuk kita melahirkan lebih ramai lagi usahawan. Terima kasih Yang Berhormat. Terima kasih Tuan Menteri. Pertanyaan jawab istana seterusnya, saya ingin menyebut Puan Nur Izzah Miti Anwar, Pematang PAU. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kami, Speaker. Soalan saya nombor 8. Mohon jawapan. Sila Menteri Sumber Manusia atau Timbalannya menjawab. 3 minit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabi Israhli, Saduri, Wasirli, Amri, Wahlun, Uhdatan, Milisani, Yafau, Qawli. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pematang PAU yang membangkitkan soalan yang sangat baik pada ketika ini. Dan buat kali pertama saya menjawab bagi pihak kementerian. Kementerian Sumber Manusia telah menyediakan beberapa pelbagai inisiatif untuk kita menangani masalah pengangguran. Antaranya ialah melaksanakan pendaftaran pencari kerja, pendaftaran kekosongan jawatan dan juga job matching dengan izin melalui e-portal Job Malaysia dan juga My Future Job. Dan sebagai satu indikator dengan izin yang dibangkitkan oleh Pematang PAU berkenaan dengan kadar pengangguran, iaitu dibandingkan dengan satu eksperimen yang telah dibuat oleh satu negara di Scandinavia iaitu Finland, yang mana asas dipanggil mana dia? Tak apa, nanti saya akan jawab. Pendapatan asas sejagat. Berkenaan dengan UBI ini, iaitu UBI di Finland. InsyaAllah. Jadi sistem insurans pekerjaan yang kita telah wujudkan untuk juga kita mengurangkan kadar pengangguran. Sebagai satu pelengkap kepada jaringan keselamatan sosial yang bertindak membantu pekerja yang hilang pekerjaan. Di bawah SIP, pekerja yang hilang pekerjaan akan diberi bantuan kewangan segera untuk menampung perbelanjaan semasa dan juga bantuan mendapatkan pekerjaan baru jika syarat-syarat kelayakan dan caruman sebanyak 12 bulan dipenuhi. Pekerja adalah layak untuk menuntut faedah penuh SIP seperti berikut, iaitu allowance mencari pekerjaan, allowance bekerja semula iaitu awal mula bekerja dia boleh menuntut allowance, allowance pendapatan berkurangan, allowance latihan dan juga fee latihan yang dibayar kepada penyedia latihan. Pekerja berkenaan juga akan diberi bantuan perkhidmatan pekerjaan yang meliputi program kaunseling kerjaya, carian pekerjaan, job matching ataupun penempatan pekerjaan, job placement. Sebab itu sekarang ini dasar kita telah melaksanakan place and train. Kita pastikan ada peluang pekerjaan baru kita bagi training dan dia dah job ready dengan izin, maknanya dia dah ada peluang pekerjaan selepas diberi latihan. Ini yang telah kita ambil langkah-langkah yang telah kita gariskan. Selain daripada itu, pelbagai program telah disediakan. Kerajaan iaitu My Apprentice, Hire Malaysia, Hiring Incentive, Mobility Assistant dan juga latihan reskilling dan upskilling. Jadi dalam keadaan ini, program pengekalan pekerjaan iaitu Employment Retention Program ataupun ERP, program subsidi upah,
pelan jana semula ekonomi, iaitu penjana juga merupakan langkah-langkah kerajaan untuk kita menyediakan keadaan dalam masa COVID dan juga pasca COVID. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Perdana Menteri. Sila, Puan Tampau. Soalan tambahan pertama. Terima kasih Speaker dan juga terima kasih Timbalan Menteri di atas jawapan. Saya pohon ya kalau boleh diambil kira melakukan satu dasar yang menyebabkan kita ni fikir di luar kotak, iaitu satu, option pendapatan asas sejagat. Kedua adalah jaminan pekerjaan sejagat oleh kerajaan pusat. Kenapa? Kerana semasa COVID berlaku, kita terpaksa berhadapan dengan hampir ya, kemungkinan hampir 3 juta rakyat Malaysia yang tidak akan ada kerja. Jadi langkah-langkah yang diumumkan tidak berkemungkinan boleh selesaikan masalah yang asas ini. Kalau sebelum COVID pun, lebih kurang 15% tenaga buruh Malaysia, hampir 2.27 juta daripada 15 juta, semua tak cukup gaji ni. Gaji tak cukup untuk bayar cukai. Jadi sekarang dengan COVID, lagilah parah. Saya pohon kurang-kurang kita perkenalkan menerusi projek rintis dan diambil kira oleh peringkat kementerian. Terima kasih. Terima kasih, Mentampau. Sila, Timbalan Menteri. Terima kasih. Soalan yang baik daripada Mentampau. Sebab itulah dalam masa COVID ini kita menyediakan program subsidi oleh kerajaan dengan peruntukan 120 juta. Begitu juga berkenaan dengan bantuan kewangan dengan izin immediate financial assistance, yang mana sebanyak 600 sebulan bagi tempoh 1 hingga 3 bulan dan another additional dengan izin lagi 3 bulan yang kerajaan tambahkan untuk pekerja sehingga bulan 9 ini. Jadi 6 bulan. Ini adalah persediaan-persediaan untuk menampung keadaan COVID dan pasca COVID. Jadi asas gaji kita. Kerajaan juga telah melancarkan satu program yang dinamakan program PSU ataupun program subsidi PSU yang berjumlah 13.8 bilion. Tujuan program ini adalah untuk membantu majikan supaya dapat meneruskan operasi syarikat serta mengekalkan pekerjanya. Dan begitu juga dalam penjana, kita sebut lagi sekali, iaitu kita kerajaan telah membelanjakan sejumlah 1.5 bilion. Yang di mana termasuk di situ adalah My Apprentice, Hire Malaysia, Hiring Incentive, Mobility Assistance, dan juga termasuklah kita reskilling, skilling dan juga upskilling yang kita tumpukan bagi kita divert depa punya mereka punya kemahiran kepada factory ini ataupun dengan izin kandak factory. Ini yang telah kita gagaskan. Begitu juga dengan yang kita sekarang ini di mana kita telah mendapat satu data kadar pengangguran belia yang daripada umur 15 ke 24 tahun yang disediakan oleh Jabatan Perangkaan, iaitu jangkaan yang diletakkan seperti mana oleh Pematampuh 15%. Sehingga sekarang baru 10.5%. Maknanya kita reducekan, kita turunkan dengan izin kadar yang jangkaan yang kita akan hadapi pasca COVID sekarang daripada seperti mana yang disebut oleh Matampuh 15% dengan 10.5%. Mungkin less than that dengan izin kalaulah program-program kita ini berjaya, insyaAllah. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Tuan Menteri. Ada soalan tambahan kedua. Saya minta sebelah sini. Sila yang berhormat Kuala Krai. Terima kasih Datuk Yang Pertua. Soalan tambahan saya kepada Yang Berhormat Timbalan Menteri, berapakah jumlah pemohon dan penerima faedah sistem insuran pekerja SIP pada 6 bulan pertama tahun 2020? Terima kasih. Mohon penjelasan. Sila, Kuala Krai, sila Timbalan Menteri. Kepada saudara yang bertanya, Kuala Krai. Kuala Krai, SIP. Sekejap saya. Okey. Sehingga 30 Jun 2020, melalui SIP ataupun Pekeso telah menerima sejumlah 319,000 permohonan daripada majikan melibatkan 2 juta orang pekerja yang telah menerima manfaat daripada PSU melibatkan pembayaran sejumlah 5.2 bilion. Manakala di bawah ERP sehingga 30 Jun 2020 seramai 322,000 orang pekerja yang diberikan notis cuti tanpa gaji telah menerima manfaat melibatkan bayaran sebanyak 193.4 juta.
Itu setakat yang masih lagi ada lagi yang apa ni program-program yang kita ada rangsangan-rangsangan untuk membantu pekerja-pekerja. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Madam Menteri. Saya ingin teruskan. Boleh. Pada soalan sepanjang dah dia menjawabnya. Yang Berhormat Datuk Seri Tiong King Sing Bintulu. Terima kasih, Datuk Yang di-Pertua. Soalan nombor 9. Sila Menteri Dalam Negeri untuk menjawabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Yang di-Pertua, terima kasih Yang Bintulu. Berdasarkan rekod Jabatan Pendaftaran Negara JPN bagi tempoh bagi tahun dari tahun 2015 hingga 30 Jun 2020, sebanyak 139 permohonan kewarganegaraan di bawah perkara 15A, perkara 15 dalam kurungan 2 dan perkara 19 Perlembagaan Persekutuan yang didaftarkan di Bintulu, Sarawak telah diterima. Daripada jumlah permohonan berkenaan, sebanyak 2 permohonan telah diluluskan iaitu pada kadar 2.2%, manakala sebanyak 105 permohonan sedang diproses. 5 permohonan ditolak dan 27 permohonan dibatalkan kerana tidak memenuhi syarat. Bagi soalan yang kedua iaitu soalan B, Kementerian melalui Jabatan Pendaftaran Negara JPN mengambil langkah proaktif dalam memastikan urusan pendaftaran dokumen pengenalan diri dan kewarganegaraan individu yang berkelayakan dapat dilaksanakan dengan mudah di seluruh negara termasuk di kawasan pedalaman melalui inisiatif berterusan iaitu program menyemai Kasih Rakyat Mekar yang merangkumi program pendaftaran bergerak unit mobile dan bas mobile. Program Mekar menyediakan pelbagai perkhidmatan termasuk khidmat nasihat berkaitan pendaftaran, kad pengenalan, kelahiran dan kematian. Selain daripada itu, JPN turut mengadakan taklimat mengenai kepentingan dokumen pengenalan diri dan kerjasama strategik secara berkala bersama Jabatan Pendidikan Negeri, Kerajaan Negeri melalui Ketua Kaum, Ketua Masyarakat bagi mengenal pasti serta mendaftarkan murid-murid sekolah serta penduduk yang masih belum memiliki dokumen pengenalan diri. Terima kasih. Sila Bintulu. Soalan tambahan pertama. Terima kasih, Datuk Yang di-Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Jawapan memang kita tengah ada syok. Tetapi sekali-kala kita syok sendiri saja. Ini isu ini mengenai 15A ini. Banyak kita sampai hari ini, saya pun ada tulis beberapa surat sudah kepada kementerian. Bukan kerjaan sekarang daripada dulu. Kita tulis, tapi kebanyakan, boleh kata 90%, tidak dapat jawapan. Kita ada satu cadangan, SOP ke, untuk ditatakan apa syarat kita mau daripada diorang. Kadang-kadang kita punya syarat sudah dilengkap, tetapi bila hantar di kementerian, kementerian kata tidak lengkap lagi. So kita tak ada satu standard punya polisi. Bolehkah Yang Berhormat Timbalan Menteri, kita kementerian pertolongan berbincang sama jawat kita punya internal mengatakan satu polisi yang standard punya. Isu kedua mengenai ini surat peranak punya. Saya sudah banyak kali umum dalam parlimen ini. Rakyat ini hidup pun susah, mati pun susah. Pasal dia mati pun tak boleh lalu. Bawa pun ada hakim juga. Pasal dia tak ada surat peranak semua sijil tak ada. Kita mestilah ada satu cara. Sila dah berbincang sama Kerajaan Negeri Sarawak. Kita ada satu cara sokongan daripada Kerajaan Negeri Sarawak ataupun ketua-ketua masyarakat. Kita buat satu polisi yang terbaik untuk menyelesaikan ini masalah-masalah yang sudah lama. Terutama sekali kita kaum Iban. Banyak di rumah panjang perlu ada surat pernah ini. Terima kasih, Bintulu. Jadi saya memohon Yang Berhormat Timbalan Menteri, jangan jawab syok sendiri, jangan kong kali kong jawab baik-baik. Kalau tak ada, jawab bertulis.
Sila, Timbalan Menteri. Sila. Satu minit. Ya. Terima kasih, Yang Mohamad Bin Tulu. Ini perkataan kong kali kong ni dah biasa dah. Dah lali dah. Tapi sebenarnya jawapan saya tadi yang saya jelaskan pada Dewan Rakyat bukan jawapan yang kong kali kong. Okey, mengenai SOP, memang Januari pada mulai Januari tahun 2020 kita ada SOP yang baru untuk mempercepatkan proses untuk kita meluluskan permohonan kewarganegaraan. Cuma yang paling penting, saya menyeru kepada rakyat, seluruh rakyat Malaysia, bila kahwin mestilah melalui satu perkahwinan yang sah, yang mempunyai dokumen yang sah. Jadi jangan kahwin tapi tidak ada perkahwinan yang sah, tidak didaftarkan. Itu masalah. Jadi kalau ada melalui proses perkahwinan yang sah, dokumen-dokumen yang dihantar kepada kita lengkap, boleh kita proses dengan baik dan cepat. Dan mengenai untuk kita turun padang, saya bersetuju. Saya dengan Yang Mohamad Bin Tulu akan turun padang melihat bagaimana untuk kita memberikan khidmat nasihat kepada penduduk dalaman seperti mana kawasan Bin Tulu. InsyaAllah saya akan turun ke Bin Tulu. Terima kasih. Tuan Menteri, soalan tambahan kedua saya jemput Yang Berhormat Sungai Petani. Terima kasih Datuk Speaker. Mendengar jawapan Timbalan Menteri tadi, maknanya Timbalan Menteri ada anak-anak Malaysia oleh kerana dia tidak layak sama ada di Sabah ke Sarawak ke atau Semenanjung ni, oleh kerana dia lahir di Malaysia tapi kan dokumen tak cukup. Maknanya dia tidak mempunyai dokumen, tidak ada IC lah sebab tak clear. Jadi saya nak tanya di sini, bagaimana budak ni membesar besok tidak ada dokumen, maknanya tidak ada rekod dalam Jabatan Pendidikan Pertahanan Negara, berkemungkinankah jenayah boleh dilakukan oleh mereka ini dan kita tak dapat kesan sebab tak ada rekod? Bukan seorang dua orang, saya yakin dalam jawapan kepada soalan saya 3-4 tahun dahulu, menteri waktu jawab kita mempunyai lebih kurang 250,000 anak-anak yang tidak mempunyai dokumen hari ini. Jadi bayangkan mereka ini sedang melata ni berjalan merata dalam negeri kita ni, dalam negara kita yang tidak mempunyai dokumen. Jadi bagaimana ini kita nak selesaikan? Terima kasih Tuan Speaker. Terima kasih Yang Mohamad Tani, sila Yang Mohamad Menteri. Satu minit. Sebab sebab itu Yang Mohamad Menteri, pada jawapan MQT pada 17 Julai yang lalu, ya 15 Julai yang lalu dah sebut. Yang pertama, bukan sewenang-wenangnya kita nak memberikan kewarganegaraan kepada setiap kanak-kanak yang lahir di dalam negara kita. Tetapi dia mestilah mempunyai dokumen sah, iaitu dokumen untuk ibu bapa sah berkahwin dan mempunyai dokumen yang sah. Dan mengenai yang disebut oleh sahabat saya Sungai Petani, kalau ada permohonan yang lengkap, kita akan siasat, kita akan proses, insyaAllah kita akan memberikan sijil kewarganegaraan kepada kanak-kanak ini. Dan memang menjadi harapan dan hasrat Kementerian Dalam Negeri, mana-mana yang lahir di dalam negara kita atau warga negara kita mempunyai bertugas di luar negara tetapi mempunyai masalah untuk mendaftarkan anak untuk menjadi warga negara Malaysia, memang kita boleh daftarkan di kedutaan dalam tempoh satu tahun selepas kelahiran. Kalau dia balik ke Malaysia, dia gagal lagi untuk mendaftar kelahiran anak-anak dan boleh berurusan dengan JPN untuk kita daftarkan anak mereka ini dan mereka ini mempunyai kewarganegaraan yang sah. Ini adalah untuk kita memastikan negara kita selamat, negara kita makmur, negara kita tenteram. Terima kasih Yang Mohamad Dato' Speaker. Dato' Ketua, pendek saja. Pendek. Saya ingin teruskan pertanyaan seterusnya. Saya ingin menjemput Yang Berhormat Tengku Zulpuri bin Raja Puji Yang Berhormat Rauk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Yang Ketua. Soalan saya nombor 10. Sila Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna menjawab. Ya, terima kasih Tuan Yang Ketua. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna ataupun KPDHNEP sentiasa prihatin terhadap peniaga-peniaga yang sengaja mengambil kesempatan menaikkan harga topeng muka atau pelitup muka dan alat-alat pelindungan diri di dalam situasi orang ramai, memakainya sebagai langkah keselamatan dan pencegahan dari wabak COVID-19 di negara ini. Justru itu, antara langkah-langkah yang diambil oleh kementerian bagi mengawal harga topeng muka adalah
menetapkan harga maksimum bagi 4 jenis topeng muka. Topeng muka jenis 3 lapisan atau 3 ply yang digunakan untuk pembedahan dan perubatan yang mendapat permintaan tinggi ditetapkan harga maksimum pada harga borong RM1.45 seunit dan harga runcit RM1.50 seunit. Juga mengambil tindakan tegas melalui pemeriksaan dan pemantauan harga serta bekalan secara harian bagi topeng muka di seluruh negara bermula pada 29 Januari 2020 ini sehingga 22 Julai 2020 sebanyak 42,901 premis telah diperiksa dengan melibatkan seramai 55 peniaga diambil tindakan dengan nilai rampasan RM536,951.40 ringgit Malaysia dan nilai compound sebanyak RM392,400 ringgit. Sehubungan itu juga, Kementerian telah mengambil tindakan terhadap sebuah hospital swasta yang menjual topeng muka 3 lapisan dengan harga melebihi harga maksimum yang ditetapkan kerana telah didapati melakukan kesalahan di bawah Seksyen 11 Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 dan seterusnya dikenakan tawaran compound sebanyak RM200,000. Dan kerajaan juga kementerian melaksanakan pemantauan terhadap harga barangan peralatan pelindung diri bagi tujuan memantau perubahan harga barangan tersebut susulan berlakunya peningkatan kadar permintaan barangan tersebut di pasaran. Dan pemeriksaan secara proaktif ini dilaksanakan di seluruh negara bermula pada 17 Jun 2020 dan sejumlah 455 premis telah diperiksa dengan pengeluaran notis sebanyak 455 notis. Ya. Dan untuk langkah-langkah yang lain, kementerian telah mengambil tegas tindakan tegas di atas mana-mana peniaga dan yang dikesan membuat manipulasi harga atau menaikkan harga barangan tanpa alasan yang munasabah melalui pengeluaran notis pengesahan maklumat harga atau charge bagi barangan atau perkhidmatan di bawah Seksyen 21 Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 untuk pemantauan kenaikan harga dan charge dan juga pengeluaran notis bertulis di bawah Seksyen 21 Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 ke atas mana-mana pihak yang didapati menaikkan harga secara mendadak dan ketara untuk mendapatkan maklumat mengenai barangan yang diperiksa dan menyediakan analisis pencatutan untuk mengesan sama ada kenaikan harga tersebut adalah mengikut perundangan yang ditetapkan ataupun sebaliknya iaitu wujud elemen pencatutan. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Menteri. Sila, Yang Berhormat Raup, soalan tambahan pertama. Terima kasih, Menteri. Soalan tambahan saya, adakah kerajaan bercadang untuk menetapkan harga siling iaitu harga kawalan kepada ubat-ubatan dan barangan keperluan pesakit kronik supaya tidak membebankan pesakit? Sila, Menteri. Ya, sebenarnya ini luar sikit dari tajuk topeng muka. Akan saya boleh kongsi sedikit dengan Yang Berhormat bertanya. Memang buat masa sekarang kementerian dalam berbincangan dengan Kementerian Kesihatan bagi membuat sesuatu seperti mana yang disarankan atau ditanya oleh Yang Berhormat tadi, ya, itu berkenaan dengan harga perubatan ataupun dengan ketulinan ubat-ubat yang dijual tu. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Menteri. Saya jemput soalan tambahan yang kedua, yang ke Berhormat Batang Lupa. Batang Lupa, sila. Terima kasih, Tuan Yang di-Pertua. Soalan tambahan saya, apakah rasional
penurunan harga pelitup muka seperti yang diumumkan oleh Yang Berhormat Menteri semalam. Jadi kongsi bersama Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Batang Lupar. Sila Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Batang Lupar. Memang ada di surat khabar semalam kenyataan telah dibuat tentang harga topeng muka ini. Jadi sebenarnya Tuan Yang Dipertua, kita bercadang mulai 15 Ogos tahun 2020 ini, ya, bulan depan harga siling pelitup muka akan diturunkan. Sekarang di peringkat harga borong pelitup muka adalah ditetapkan kepada RM1.45 satu unit, yang akan diturunkan sebanyak 30 sen kepada RM1.15 nanti. Ini mengakibatkan harga runcitnya nanti sekarang RM1.50 se unit akan diturun 30 sen, jadi turun kepada RM1.20 satu unit, ya, tibanya 15 bulan Ogos nanti. Rasionalnya ialah selaras langkah menimbangkan keperluan kewajipan pemakaian pelitup muka di tempat awam seperti mana yang telah disarankan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Jadi dari segi bekalan tinjauan dan pemantauan mengenai pengeluaran serta pengedaran pelitup muka adalah mencukupi, ditambah juga dengan yang diimport. Jadi soal kebekalan tiada masalah. Jadi pelitup muka turut boleh dibeli juga secara online. Jadi kerajaan prihatin dan sensitif terhadap perkembangan semasa berkenaan isu COVID-19 ini, terutamanya pemakaian pelitup muka. Jadi kita akan terus mengkaji keperluan untuk menurunkan harga pelitup muka dan memastikan bekalan pelitup muka ini mencukupi. Jadi sekian, terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terima kasih Menteri. Tanyaan jawab lisan seterusnya saya ingin menyebut Yang Berhormat Stew. Datuk Dipertua, soalan nombor 11. Sila Menteri Sumber Manusia atau Timbalannya menjawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Stew yang membangkitkan soalan berkenaan dengan yang ada kaitan terus dengan COVID pada hari ini, iaitu Kementerian Sumber Manusia melalui Pembangunan Sumber Manusia Berhad iaitu PSMB melancarkan inisiatif penjana HRDF pada 22 Jun 2020 oleh Yang Berhormat Menteri Sumber Manusia. Tujuan pelaksanaan inisiatif ini adalah untuk kita menyokong agenda kerajaan dalam memulihkan semula ekonomi negara yang terkesan disebabkan oleh COVID-19 dengan memberi fokus kepada penempatan pekerjaan dan penajaan penempatan kepada rakyat Malaysia. Salah satu daripada skim inisiatif penjana HRDF ini adalah Place and Train. Saya sebutkan tadi Place and Train, iaitu kita sediakan dulu pekerjaan kemudian baru kita memberi latihan. Sebab kalau kita beri latihan dulu, kemungkinan selepas itu mereka tidak ada peluang pekerjaan. Mungkin dia orang balik duduk kampung dengan ada ilmu latihan tapi tidak ada pekerjaan. So kita tukar kepada Place and Train. So dengan itu, selain daripada itu, bagi menyelesaikan isu pengangguran disebabkan oleh pandemik COVID-19 ini, pekerja yang diberhentikan turut mendapat manfaat daripada skim ini dan sekaligus mampu mengurangkan kadar pengangguran secara langsung kepada rakyat Malaysia. Melalui penjana ini, kita telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia pada 5 Jun 2020 yang berjumlah 250 juta akan digunakan oleh PSMB ataupun HRDF bagi memanfaatkan 40,000 rakyat Malaysia untuk mendapatkan peluang pekerjaan dalam tempoh masa 12 bulan. Setakat 8 Julai 2020, seramai 3,000 orang telah berjaya mendapat penempatan pekerjaan dengan bantuan kewangan diluluskan berjumlah 15 juta dengan tawaran gaji bermula daripada 1,800 sebulan. Maknanya lebih tinggi hampir 40% daripada kadar asas gaji wage ataupun kadar asas gaji yang telah ditetapkan oleh kerajaan Malaysia, iaitu 1,050. Sekarang kita telah membuat satu tawaran dengan
gaji permulaan RM1,800. Jadi pada penempatan ini, sekarang ini dalam My Future Job di bawah Perkeso telah menyediakan, telah memberi peluang pekerjaan sebanyak 12,714 pekerja. Dan di bawah Job Malaysia, kita telah menyediakan peluang pekerjaan dan kita dah place, maknanya dengan izin job ready, iaitu sebanyak 21,000 pekerja yang telah diisi di bawah Job Malaysia. Jumlah keseluruhannya adalah 33,714 pekerja yang telah diisi dalam tempoh COVID. Dan sekarang kita sedang merancang untuk kita fulfill dengan izin the vacancies yang ada untuk pasca COVID-19. Yang inilah perancangan-perancangan yang kita gunakan. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Tuan Menteri. Sila, Stu. Terima kasih, Tuan Menteri. Soalan tambahan, berapakah jumlah peruntukan yang disalurkan kepada program pengekalan pekerjaan, Employment Retention Program, yang izin Datuk Dipertua? Dan apakah langkah jangka panjang kerajaan untuk menggantikan pekerja asing dengan pekerja tempatan? Terima kasih, Sri Ustia. Timbalan Menteri. Terima kasih kepada Stio yang membangkit. Kita telah memperuntukkan 120 juta perbelanjaan untuk yang seperti mana yang dibangkitkan oleh Stio tadi. Jadi di situ juga kita telah melanjutkan tempoh program insentif pengambilan yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam Pelan Jana Semula Ekonomi Negara pada 5 Jun 2020, iaitu menawarkan insentif kewangan kepada majikan di antara 600 hingga 1,000 bagi seorang pekerja atau perantis yang diambil pekerja sehingga tempoh 6 bulan. Jadi untuk merancakkan inisiatif ini, Kementerian Sumber Manusia melalui Perkeso ataupun Pertubuhan Keselamatan Sosial telah melancarkan portal pekerjaan untuk yang retrenchment, yang dengan izin yang telah diberhentikan ataupun dipotong gaji, iaitu melalui My Future Job. Inisiatif kerajaan ini bertujuan untuk meningkatkan peluang pekerjaan dan mengurangkan kadar pengangguran. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat sekalian dan juga Stio, pada 15 Jun sehingga 16 Julai, seramai 114,429 pencari kerja dan 90,260 kekosongan jawatan telah didaftarkan. Yang ini yang kita, Datuk Yang Dipertua. Jadi kita melihat kepada misalnya di bawah kepada skim My Apprentice, majikan layak mendapat insentif pengambilan sebanyak 600 orang jika menggajikan perantis. Inilah langkah-langkah yang kita telah buat. Yang terakhir, kita tengok di sini Hire Malaysia. Majikan yang menggajikan penganggur berumur 40 tahun ke bawah, termasuk mereka yang dibuang kerja, akan mendapat insentif sebanyak 800. Manakala mereka yang menggajikan penganggur berumur antara 40 hingga 60 tahun atau orang kelainan upaya, layak mendapat insentif sebanyak 1,000. Semua insentif ini akan diberikan selama 6 bulan kepada majikan yang layak. Jadi kita tengok IR 4.0 ini, iaitu cloud computing dengan izin, cyber security, machine learning, logistik, manufacturing, construction, hospitality, sales and marketing. Untuk makluman, banyak lagi kursus yang kita tawarkan dalam program ini melalui HRDF dan juga PTPTK. HRDF dulu. Jadi insyaAllah apa yang saya rasa dibangkitkan oleh STU ini, kita sedang merancang untuk mengurangkan masalah kadar pengangguran dan juga retrenchment ataupun pembuangan kerja yang berlaku ketika COVID-19 ini, COVID-19 ini, bukan saja di Malaysia, malah di seluruh dunia. Dan kelembapan ekonomi ini bukan saja bermula pada ketika COVID dan sebelum, daripada tahun 2019 lagi, apabila projek-projek dibatalkan apa semua ini menyebabkan spillover dengan izin tidak berlaku pengembangan ekonomi ataupun ekonomi cycle berlaku dalam negara apabila projek-projek besar-besar negara telah dibatalkan buat pada satu ketika dahulu. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Tuan Menteri. Soalan tambahan kedua, saya jemput Yang Berhormat ya. Pokok Sena. Terima kasih, Datuk Dipertua. Terima kasih, Yang Berhormat Timbalan Menteri. Daripada jawapan tadi disebut bahawa dalam program SIP ini, kita telah berjaya mengisi 12,714 orang. Kalau tak silap saya, angka yang disebut daripada 48,000 orang
lebih yang diberhentikan daripada Januari sampai 30 Jun. Ini bermakna bahawa masih ada lagi lebih daripada 30,000 orang pekerja yang telah diberhentikan yang masih belum mendapat penempatan pekerjaan. 21,000 di Job Malaysia itu bukan terdiri daripada mereka yang diberhentikan. Mereka itu campur-campur. Ada orang yang bekerja, nak tukang tempat bekerja dan sebagainya. Itu yang diisi oleh Job Malaysia. Tetapi SIP adalah program penggantian ataupun pencarian pekerjaan bagi mereka yang diberhentikan. Jadi apa masalah untuk menempatkan mereka ini? Yang baki 30,000 ini, adakah masalah tiada kekosongan dan sebagainya? Ya, terima kasih kepada Pokok Sena. Sahabat Pokok Sena yang membangkitkan lebihan daripada 12,700 lebih yang kita telah isi. Jadi masih ada lagi. Yang memang sekarang ini kita sedang berunding dengan factory-factory manufacturing yang mana peluang pekerjaan kita akan isi dengan kita. Sebab itu konsep kita sekarang, kita meletakkan place and train. That's maknanya place and train ini kita mencari peluang pekerjaan dahulu dan menentukan bidang tugas, bidang teknikal yang ada kepada setiap pekerja yang terlibat dalam perbentian kerja ataupun apa ni, diberi cuti tanpa gaji sebagainya. Maknanya sebelum ini mereka ada bidang tugas dalam bidang teknikal seperti wafer fab. Jadi peluang pekerjaan dalam bidang green technology ataupun solar energy. Jadi kita akan train mereka setelah kita pastikan syarikat solar energy ini memerlukan pekerja-pekerja. Maknanya kita akan divert mereka dengan izin untuk melatih mereka kepada teknologi solar daripada wafer fab tadi. Inilah yang kita rancang melalui program counseling kerjaya, carian pekerjaan melalui Job Malaysia dan juga My Future Job. Begitu juga dengan penempatan pekerjaan baru yang kita sedang berusaha sangat keras untuk kita nak mengurangkan kadar pengangguran dalam negara ini, termasuk yang disebut oleh Pokok Sena tadi yang berjumlah 40,000 lagi yang masih tertinggal. InsyaAllah dengan peluang-peluang yang ada dan juga COVID-19 ini, kita nampak bukan satu malapetaka, sebenarnya satu hikmah yang mana kita tak jangka perkara-perkara yang di luar dugaan hari ini datang, yang mana mungkin pelabur-pelabur akan masuk selepas ini hasil daripada di tempat-tempat luar negara yang mana COVID-19 akibat daripada kesan daripada kebaikan. Kesan daripada kebaikan daripada Malaysia ini menjadi negara terbaik dalam mengawal COVID-19. Negara-negara lain kemungkinan akan berpindah dalam FDI masuk ke dalam negara kita. Masih, yang ini yang kita kata hikmah di sebalik COVID-19. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Tuan Menteri. Tanyaan jawab lisan seterusnya, saya ingin menjemput Yang Berhormat Dr. Mazli Malik, Yang Berhormat Sempang Rengam. Terima kasih, Tuan Ketua. Soalan nombor 12. Sila, Yang Berhormat Menteri Alam Sekitar dan Air, dipahamkan Yang Berhormat Senator untuk menjawabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Yang Ketua Dewan. Terima kasih Yang Berhormat Sempang Rengam. Isu utama yang berkaitan dengan penutupan loji rawatan air LRA Sempang Rengam adalah bermunca daripada kandungan amonia yang tinggi, di mana LRA tidak boleh merawat dan menjamin kualiti air kepada orang awam. Berdasarkan rekod Jabatan Alam Sekitar, punca-punca yang terdapat di sepanjang hulu sungai Hulu Benut yang berpotensi mencemar adalah dari tapak pelupusan sisa pembejar ladang CEP, loji pengolahan kumbahan ladang ternakan dan juga ladang-ladang pertanian. Sehingga kini, untuk makluman Yang Berhormat Sempang Rengam, JAS telah mengambil tindakan penguatkuasaan dengan mengenakan 4 kompaun, 2 notis arahan dan juga membuka 1 kertas siasatan bagi tujuan tindakan mahkamah terhadap pengendali tapak pelupusan sisa pembejal ladang CEP yang telah menjadi punca kepada kenaikan paras amonia yang mana mengganggu operasi LRA Sempang Rengam dan tapak pelupusan sampah yang sebelum ini merupakan punca utama bagi kes pencemaran amonia di kawasan Sempang Rengam ini dan sedang dalam proses penutupan dengan selamat. Dan penambahbaikan sistem rawatan air larut resap juga telah dibuat dari masa ke semasa bagi mematuhi kehendak di bawah Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974 dan peraturan-peraturan di bawahnya. Sekian, terima kasih. Sila, soalan tambahan pertama. Sempang Rengam. Terima kasih Tuan Ketua.
Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Baik, bertemu kembali. Pertanyaan jawab lisan sehingga soalan yang ke-12 sebentar tadi yang dibangkitkan oleh ahli Parlimen Simpan Renggam Dr. Mazli Malik yang meminta Menteri Alam Sekitar dan Air menyatakan tindakan yang telah dan bakal diambil oleh pihak kementerian dalam menangani aktiviti pencemaran yang dilakukan oleh pihak industri sehingga menyebabkan loji rawatan air Simpan Renggam ditutup, dan soalan ini sedang dijawab oleh Timbalan Menteri. Baik, berbalik pada soalan-soalan MQT atau waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri yang menarik perhatian. Soalan yang pertama berkenaan dengan projek lebuh raya Pan Borneo Sabah. Fasa 1 projek lebuh raya Pan Borneo Sabah mencapai kemajuan fiskal sebanyak 32% setakat bulan lalu. Menteri Kerja Raya Dato' Sri Faila Yusof berkata perkembangan itu melibatkan 11 pakej kerja yang sedang dilaksanakan. Jelas beliau, proses sebut harga sedang laksana terhadap 3 pakej kerja baru dan 1 pakej kerja melibatkan laluan dari Tawau ke Sempurna yang telah tamatkan kontrak. Ia jangka dimutamatkan sebelum akhir tahun ini. Beliau menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Tanjung Manis Yusof Abdul Wahab. Mengulas lanjut, Dato' Sri Fadila berkata kementeriannya akan mencari kaedah efektif untuk mempercepat pembinaan projek lebuh raya Pan Borneo tanpa mengabaikan aspek kualiti dan keselamatan. Projek lebuh raya Pan Borneo bagi negeri Sabah jangka siap pada tahun 2023 dan bagi negeri Sarawak adalah pada tahun 2022. Kajian terhadap kesan pembalakan ataupun pembatalan terhadap pelantikan rakan pelaksana projek PDP dan rantaian projek lebuh raya Pan Borneo yang diputuskan kerajaan terdahulu akan turut dilaksana. Pembatalan itu pada awalnya dijangka akan beri penjimatan kepada kerajaan, namun perubahan model pelaksana itu tidak mengambil kira beberapa perkara yang sedang ditangani oleh kerajaan. Ia termasuk kesan ke atas pentadbiran projek, perubahan kontrak, kebajikan kakitangan terlibat, penglibatan kakitangan Bumi Putra atau kontraktor Bumi Putra serta keperluan penambahbaikan kapasiti dan kepakaran teknikal sedia ada. Satu pelan mitigasi akan diwujudkan bagi memastikan kelancaran dan kelangsungan projek lebuh raya itu sebagai pemangkin pembangunan di sepanjang jajaran. Baik, seterusnya soalan MQT2 yang melibatkan FINAS. Kementerian Komunikasi dan Multimedia menggalakkan mana-mana pihak untuk menghasilkan filem, namun ia perlu berteraskan atau melibatkan pematuhan terhadap undang-undang yang sedia ada. Tafsiran filem yang dimasukkan di bawah Akta Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia 1981 Seksyen 22-1 ialah filem cerita, filem pendek, filem subjek ringkas, trailer, dokumentari dan filem kecil iklan. Beliau menjawab pertanyaan tambahan Ahli Parlimen Keluang Wong Shu Kee di waktu pertanyaan Menteri MQT hari ini. Dan pada masa yang sana, Dato' Saifuddin turut maklumkan Dewan bahawa penerbit filem wajib memaklum atau memohon lesen pengeluar filem serta surat perakuan penggambaran SPP, tidak kira mereka adalah agensi media arus perdana atau media personal yang menerbitkan filem di platform media sosial atau saluran televisi. Baik, terus ke soalan MQT yang ketiga berkenaan dengan ikan tuna. Kementerian Pertanian dan Industri Makanan melalui Jabatan Perikanan dalam proses penyediaan Plan Strategik Pembangunan Industri Tuna 2021-2030 bagi merangka strategi pembangunan dan pengurusan tuna yang lebih komprehensif dan tersasar. Menterinya, Datuk Seri Dr. Ronald Kendi memaklumkan keseluruhan pendaratan tuna di negara ini adalah lebih 100,000 tan metrik dengan nilai anggaran RM900 juta untuk tempoh 2019. Jelas beliau, kementerian juga melaksanakan pelbagai usaha dalam mengembangkan industri ikan tuna yang dilihat mempunyai potensi besar di Malaysia. Salah satu, Malaysia juga terus meneruskan pembangunan Pulau Pinang dan Labuan sebagai hub tuna dalam rancangan Malaysia ke-12. Dan daripada jumlah keseluruhan pendaratan spesies berkenaan tahun lepas, tuna oceanic yang ditangkap di Lautan Hindi adalah berjumlah hampir 3,000 tan metrik dengan nilai anggaran RM35 juta. Tangkapan tuna di lautan berkenaan adalah berdasarkan penetapan kota mengikut spesies dengan pematuhan resolusi yang ditetapkan oleh Indian Ocean Tuna Commission IOTC. Dato' Sri Dr. Ronald Kendi menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Sabah Bernam, Dato' Muhammad Fasih Muhammad Fakih.
Baik, seterusnya kita terus ke pertanyaan jawab lisan. Soalan nombor dua yang menarik perhatian iaitu berkenaan dengan projek menaik taraf Jalan Persekutuan Pasir Gudang yang terbagi kepada empat fasa iaitu fasa 1, fasa 2A, fasa 2B dan fasa 3 melibatkan persimpangan Kangkar Tembrau hingga ke persimpangan Bandar Si Alam dan Taman Rinting. Bagi meneruskan kesinambungan projek itu, pihak kerajaan telah meluluskan peruntukan bagi melaksanakan fasa 2B iaitu dari persimpangan Bandar Seri Alam dan Taman Rinting ke persimpangan Pasir Gudang. Status terkini pelaksanaan projek tersebut adalah di peringkat pelantikan juruukur. Baik, tambah beliau lagi iaitu Timbalan Menteri Kerja Raya Dato' Aidin Syazil Said, bagi fasa ketiga yang bermula dari simpang persimpangan Kangkar Tembrau iaitu jalan susur dari Lebuh Raya Pasir Gudang ke Lebuh Raya Utara Selatan sehingga ke persimpangan Perling masih dalam peringkat perancangan. Dato' Aidin menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Pasir Gudang Hasan Abdul Karim di waktu pertanyaan jawab lisan. Baik, seterusnya adalah soalan yang ketiga yang juga menarik perhatian Dewan berkenaan dengan agenda pembangunan infrastruktur di Sabah. RM4.8 bilion atau 19% peruntukan dalam Rancangan Malaysia ke-11, RMK-11 disalurkan untuk melaksanakan agenda pembangunan infrastruktur di Sabah. Ia termasuk program bekalan air, elektrik dan jalan raya luar bandar. Penjelasan itu bagi menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Sepanggar, Dato' Muhammad Aziz Jaman. Dato' Sri Abdul Rahman juga turut memaklumkan kementeriannya bekerja rapat dengan kerajaan negeri bagi memastikan kelancaran pembinaan projek infrastruktur di negeri berkenaan. Dan seterusnya adalah soalan empat iaitu berkenaan dengan lesen arak. Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT berpandangan terdapat keperluan untuk melihat semula penjualan arak di kedai-kedai runcit kerana ia lebih banyak memberikan kesan negatif daripada positif kepada masyarakat. Bagi menyokong hasrat kerajaan, KPKT telah mengeluarkan surat pada 9 Jun lalu bagi memaklumkan kepada semua kerajaan negeri untuk mengenal pasti premis khas penjualan arak dan meningkatkan penguasaan penjualan arak bagi mengenali kesan negatif minuman arak kepada masyarakat. Dan soalan ini telah pun jawab oleh Timbalan Menteri KPKT iaitu Dato' Sri Dr. Ismail Abdul Muttalib. Baik, ini merupakan antara rangkuman-rangkuman soalan-soalan dan juga jawapan bagi pertanyaan jawab lisan dan juga MQT. Baik, kepada anda yang ingin mengikuti persidangan Dewan Raya, anda boleh melayari laman sesawang myclick.rtm.gov.my atau menerusi aplikasi telefon pintar RTM Mobile. Baik, sekian saja langsung dari Parlimen. Kita bertemu lagi pada minggu hadapan iaitu pada hari Senin. Saya Mohan Chin Asami, salam hormat.